Hello, everybody. Halo. Alah, apa punya nih losak pula. Sekejap. Wadah, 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 wadah. Welcome, welcome. Songpad masih ada problem pula. Ah, sudah okey. Hello. Speakers. Welcome guys. Wah, masuk kejap je ni sebab nak keluar nanti. Wah, alah, tak nak kawan lah. Nak laju, laju lah macam gini. Lin. Sedih lah macam gini. Hello, what up, everybody. See you already, waalaikumsalam. How are you guys? Yeay, 100k followers semalam. Woohoo. Woohoo, thank you. See you willing for the gift. Ada yang baru ke buy myself flowers tu? Tak, macam baru nampak aje benda tu. Thank you, see you willing. Hi big fan from Alois. Apa tu Alois? From Alois. What is Alois? Wana lo, wana. Baru eh. Ya, kita dah capai 100k followers. Thank you, thank you. Sekejap, kita pergi pejabat menteri sekejap. Ah, dah 101k lah. Betul, betul, betul. Sudah 101k oh. Semalam baru 100k, hari ini dah 101k. Let's go to pejabat menteri. Ada hadiah. Hari ini ada manis-manis. Hello, hello everybody. Hello, what up? Baru live ke? Haa, baru live. Baru start. Kita pergi pejabat menteri. Ada manis-manis untuk semua yang masuk malam ni. Ada plop-plop apa tak tahulah. Eh, sekejap. Waktu lupa. Ada polis. Ada polis. Itu doktor. Ada apa ni ramai-ramai ni? Eh, siapa subscribe? Saya lapar. Oh, tu sana ada makanan. Sana ada makanan. Burger habis. Berhabis, squeeze me in. Squeeze me. Beri laluan. Nak tekan X ni. Kenapa? Nak ber... Terlanggar. Terlanggar. Eh, sorry, terlanggar. Itulah duduk lagi tengah jalan. Kejap. Tadi ada yang subscribe ke? Aduh, sekejap guys. Ah, Pakcik CM, thank you for the subscription. Aduh, sorry. Mana nak bunyi? Thank you for the subscriptionnya. Okay. Eh, masalah jalan lah. Mana jalan pergi? Eh, sini. Okey, dah sampai. Tak ada orang pun. Alah, scam. Scam ah. Semua dia pun dah call. Thank you for the gift, Liger. Wani, thank you for the gift. Koloko. Oh, tak ada nombor phone dia. Lock tu. Oh, tak ada nombor phone loko. Dia presiden tu. Ingat senang-senang nak dapat nombor phone dia.
Thank you, Lin, di atas doanya. Oke, aku salah main TikTok. Aku salah minja Shazzy pada video saya, thank you. Baru live ke, ha? Baru live. Baru 5 menit, 6 menit, 6 menit. Oh, tu ada orang. Oh, rasa dapat benda ni ni, ha ni. Ai. Hei. Siapa ni? Halo. Halo David. Halo, siapa ni? Wah, mic on David. Oh, halo mic on. Eh, nampak presiden loko ah? Tak nampaklah David. Di mana? Dia cakap ada sini. Scam ah. Nak tuntut bantuan rakyat ni. Tak ada lah guys. Macam mana nak tukar? Oh, nak tukar cacing lah. Thank you 23 February for the 9 nasi lemak. Gila 400 mata memandang hari ni, malam ni. Welcome Syada, lo Syada. Ah, ni ke bos Ahmad je. Halo, bos Ahmad. Halo. Ui, kusyuknya dia main phone. Hello, hello, hello. Yeah. Nampak presiden loko tak? Eh, dia pun baru sampai. Baru sampai. Ha. Ha. Cakap ada manis-manis hari ni. Itulah tu. Nak nak buat protes lagi depan ni. Tunggulah. Guys. Halo. Kau salam. Itu saya mau tanya, dia ada nama itu Zikri. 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 Zikri, dia bukan doktor lagi dah kan? Eh, dia medik lagi dah. Dia medik. Kalau medik tadi dia kat sana, belakang sana. Orang nampak ada ambulans, tapi awak tak pasan dia ada ke tak? Ayah, kejar. Thank you Hadi. Thank you dia, dia kedai ni. Thank you lah Saksa menang for the giftnya guys, thank you. David dah makan, belum lagi. Jom kita cari makanan. Ah, mana ni? Eh guys, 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 tolong ah, tolong tekan share boleh. Share, share, share. Alah, benda ni dia ada emote ni bertindih ah. Thank you for the share. Mantap lah. Tipu saya. Mana ada ambulans sana? Ada tadi dekat kedai makan tu. Ada orang terciduk. Dah gelak lah kot. Apalah saya tunggu sini. Dia tak pernah melompak ke? Tak pernah. Dia mana pernah melompak? Dia orang baik mah. Tak baik tau lompak. Oh. You dapat makanan lah. Ah, lu mau ada dua. Oi, boleh juga lah satu-satu saja saya mau. Ah, ambil lah, ambil dua-dua ni. Ah, ambil seorang satu. Ambil seorang satu. Buat belanja. Cepatlah lagi 5 minit nak basi ni. Ambil, ambil. Sabar, sabar, sabar. Saya punya tangan keras ni, keras. Dapat. Ah, mantap. Ah, makanlah, makanlah. Mau cari lagi. Mana mau makan ini? Sini ada kerusi, mau duduk ah. Oh, boleh duduk ah, saya duduk ah. Duduk ah. Lu apa nama? Nama saya ah. Ha. Lu mau panjang ke pendek punya nama? Panjang dulu. Panjang dulu ah. Ha. Nama saya Kumar Kasim ya. Kumar Kasim. Nama pendek. Kumar saja. Kumar saja. Sama je Kumar Kasim, Kumar saja. Eh, David, mana tu pergi Syama ambil dekat dia tu. Mana? Menteri tu. Oh, sekejap aku mah. Dia pergi claim tu. Mau pergi ambil hadiah. Halo, Suli. Wah, berseri-seri ya, Suli. Sekejap. Halo. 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 Nak benda tu? Hai. Oh, bayar. David.
Okey, aku nak bayar. Terima kasih. Kau ada? Kau ada? Ha, ada. Eh, apa ada? Ada. Kurama. Kurama. Okey. Aku cari tahu tadi. Kembali lah. Cari saya ke? Klaim sini kan? Dari David. Salah, sana, betul sini. Oh, krim kat lu ke? Bukan, meh. Saya yang batu. Siapa bagi? Batu kat lah. Lepas tu kita clear kat siapa? Ha, ni kat ni, yo. Kat Kumar Kasim. Oh. Mana ada? Yo, tapi. Tu nama Kumar Kasim ni, kawan tu nama apa? Nama saya itu Mat Gelap punya. Mat Gelap? Kenapa tak ada gelap pun? Dia tak cerita mau gelap ni. Cerita mau gelapnya. Mau gelap. Oh, gelap ke gelap? Gelap. Gelap punya. Gelap ha ha ha. Ah, itu gelap ha ha ha. Ha ha ha, ingat gelap. Gelap macam malam. Bukan. Ah, faham. Ini apa ni? Ini sudah ya Labi. Oh my god. Oh, songsang rupanya. Ah. Oh, songsang. Songsang. Okay, faham. Faham dah. Ni aku tak boleh ni kalau high council tu benda ni. Aduh. Minta maaf pada yang nampak eh. Orang jangan ikut pelanggan macam tu eh. Jangan songsang eh. Tak baik. Oh, on the way. Pergi mana tu? Tanya Ahmad sekarang ada family dah. Tiba-tiba anak dia dah besar dah semua. Mana ada family ke? Ahmad? Ahmad ada family lah. Tak tahu. Memang nampak lah DNA dia tu. Satu family, rambut semua satu colour. Yeah. Tanya Ahmad. Ada orang rambut macam you lah. Tadi warna apa? Tu. Apa dia? Baju petak-petak ni. Dia macam baru keluar penjara aje. Ui, kita boleh main chess lah. Solo dia baring. Mari, brother. Kita nak main chess. Brother kelak layan lah brother. Naki kan? Nampak Naki? Apa? Tak ada, kita orang tadi, atasnya. Tadi saya pun ada buat pusing-pusing rumah Zara. Ada orang pun tidur lagi lah tu. Alo, sekai warna. Tidur lagi kot. Nanti kita orang lepak barber shop. Wah, lu setiap hari macam tukar colour je. Itulah. Biasa mah, orang muda mah. Tak apalah. Dia melakukan kedai saya. David tengok kereta kancil lah, sama kan? Oh. Saya punya kancil tengok. Okey. Lagak. Cuba David. David dia pakai topi. Ada topi. Tu lah, lahiran. Ada topi lah. Thank you Shamimi for the mash. Thank you Akim for the TikTok gift. Ada accessory tambahan. Mana Encik Presiden, saya nak claim yang tu pula. Thank you Nokta for the lollipop. Apa nama Nokta ni? Tak boleh. Tak boleh. Itu sopnya ni. Mi tak berlakon ke? Dah balik dah berlakon. Ni anak lu ke? Belakang ni. Ahmad. Mana? Hello Didi. Hello. Betul tak saya cakap senang. Hello. Macam DNA ada. Siapa nama anak lu? Nama dia Acai. Acai, hello Acai. Bagus. Didi, gua jumpa kawan tu lah Didi. Acai bin Ahmad Salman. Betul lah tu. Thank you Shuhim for the gift. Thank you. Siapa lagi bagi kita ni? Thank you. Thank you Leo for the seat speaker dengan gamepad. Dia cakap ngawal ke ni? Yeah. Hah? Ada yang cakap ngawal ke? Tak ada eh? Ada. Ada. Oh, sorry. Oh, ni ada. Ni nampak ni ada topi kak. Hello. Hello. Hui, anak beranak dah sampai. Satu family. No. Memang DNA sama. Yeah. Hello. Hello, Atai. Kau balik kerja ke? Baru balik kerja ke? Tapi kenapa anaknya berjambang bapaknya tadi? Tak ada, syik. Bapak baby face tu.
Daddy, mami shift kan. Weh, Aiman tu ambil TV dari mana-mana weh. Dia ambil kat pejabat menteri ya. Betul-betul itu hari awak nampak dia mancing kat dataran. Walau saya dia set-set Dr. Daniel lah, ada masalah mental lah. Lah. Tadi, semalam awak nampak dia mancing dekat longkang dataran tu. Haa, tu lah. Risau lah. Dapat pun berudu. Weh, dia curi signboard hospital weh. Weh. Ayuh. Dah. Jangan dekat-dekat atas kepala weh. Takut. Sudah. Nampaknya kita ada pengganti Dr. Daniel lah. Itulah. Okay, play card tu. Game play card tu. Belum, Daddy. Dah makan belum? Belum. Salah, Mama. Mami tak masak pun. Mami sakit. Awal tu memang buat hal. Itulah. Oi, pergi mana? Ah, merempik. Ah, merempik lah. Oh, ada buka game ke? Ada. Semalam ada ini hari kadangnya. Ini hari sampai biasa saja. Oh, kena contact tu Naki. Dia selalu buka game tu. Oh, nanti saya contact dia. Haa. Wah, pun cari dia juga ni. You tak ada join dia ke? Wah, tak ada motor pun. Oh, tumpang je selalu. Hah? Naik saya. Naik dengan lu? Haa. Takut lah naik dengan lu. Tak kenal lagi. Ada lah. You naik saja. Baik, cuba. Boleh ya? Cuba lah. Nanti datang sini balik ya. Sekejap lah, helmet belum pakai. Eh, mana ada? Ah, jom. Tak payah helmet lah, kadar rempit. Eh, rempit pun sayang nyawa lah. You tengok. Ini saya buat skill satu kali ya. Wakayo untuk lu. Ya. Kayo. Lain macam dia nampak, tak jadilah kayo. Ini break. Boleh, wey! Eh, ini motor break dalam makan ya lah. Tu kasi makan lah Blake tu. Macam mana weh? Motor dah repair tu. Saya hantar you balik ha? One more time. Motor jam pula abang. Aduh. Spoil lah, baru ada mood. Ni. Ya, sekarang. Jom. Ya. Ada orang. Mantap. Ini break ada makan ya lah. Pergi repair dululah. Belum apa-apa dah motor jam. Macam mana nak lumba? Eh bang. Ya. Apa? Punya motor ni macam Kumar, biasa mana sangat. Mana lu punya kereta Kumar? Kenapa? Kita race. Cuma try ke? Mari sini, bang. Lu try kereta burger wah lah. Apa balang punya. Aku mau try. Try ini burger ke? Ah, sekejap wah naik dulu. Ini dari tadi tak puas hati ni. Kumar. Siapa nama yang baju biru tadi? Dia. Apa dia? Nanti habis semua kereta disapu. Itu Tupperware. Zahal lah. Eh, macam tak ada laju je ini kereta. Tak lain lah. Ini kereta boleh lompat tau. Boleh lompat. Ah, lu tekan masuk je, lepas tu lu biar nanti dia masuk. Biar aje. Tekan je, lepas tu biar, jangan tekan apa-apa. Mana tak boleh pun. Tak boleh. Ini kereta banyak laju kok. Tak ada boleh lah. Lu tak baca bismillah ni. Baca bismillah dulu lah. Cuba. Ya, bismillah. Ya. Ah, tak ada boleh. Ah. Apa ni? Duduk sini belakang ni. Mana? Cuba saya naik, dapat tak? Ah, cuba. Dia ni dia nak buat. Bismillah. Tak dapat lah dia bit. Sekejap. Wah, apa tak boleh? Haa, ah, okey sekarang mesti boleh. Cuba. Bismillah boleh, dulu. Okey, bismillah. Haa, dah dah boleh. Hai. Dapat tak? Sudah degil lah ini kereta. Hai. Tara boleh lah. Belum apa-apa sudah rosak. Baru niat jahat. Cuba repair dulu. Mula mungkin sebab rosak. Itu tu boleh. Tekan X bang. Nanti dia lompat bang. Lompat tinggi.
Lompat eh. Ah, tekan X. Mantap. Ini macam si tak mau lah. Tak mau lah. Tak mau try. Ah. Itu kalau tak ada pakai shiba itu melayang. Lu cakap tak laju kan? Laju lu. Laju, laju, laju punya laju. Ah. Uyo, ini balu. Bawahnya ada. Tengok, tengok. Ada lah. Mana cakap tu? Laju kan, bang? Macam teleport tu. Dah. Ah. Tengok, tengok. Pergi ambil, pergi ambil. Losak ke apa tu? Aku. Oh, misi dia tengah pucat tu, bang. Eh, kumar, you tamu. Try itu kereta bega punya. Ah, kumar, telai lah. Bega. Kereta tak nampak bega. Jangan risau, ni bega ayamnya, bukan daging. Lu boleh makannya. Boleh makan, ha? Boleh, kumar. Tapi saya daging pun saya tibainya. Oh, ya. Sumbu tibai, ya? Semua saya makan, ya. Itu dia atas sini. Wah, itu. Lu cakap. Lu cakap tak laju, kan? Nampak laju. Laju, siap. Ha. Nampak. Semua duduk sini lah. Duduk tempat selamat. Dah jatuh pintu. Ha, cubalah. Dah kita saya cuba. Best kan, bang? Oh, best, best. Ha. Ni bukan best lagi. Ni terus kenyang. Kenyang terus. Ha, pusing dulu. Mana? Iman punya motor ke itu? Ah, tekan X, tekan X. Oh, dia long, dia long. Dia tak pakai si bel. Lu punya kawan tak pakai si bel. Eh, mana dia? Sana, gone. Sana. Dia down kat sana. Excuse me. Dia ambil apa lagi tu? Dia semua benda dia ambil ni. Masih selamat ke? Yeay. Oh. Wih, kalau pink oh. Chamber. Wah. Zero, zero. Yo, tayar. Ah. Oh. Ini kenari saya buat stand. Tayar kengkang eh. Betul, cuci. Ada auto show ke? Huuuuh. No. Ada auto show jadi apa? Eh. Dia pergi ambil barang apa kat pejabat menteri ni? Mama kat mana? Eh, Kumar, mana lu punya kawan? Itulah, saya pun tunggu lama punya. Eman bawa lari lah, Kumar. Dah masuk ICU lah. Walau saya masuk ICU lah, awak nampak macam ambulans on the way datang. Cai, cai. Jauh. Ini dia punya motor, ni dia punya motor kan? Iyalah. Alah, dia kunci pula. Dia kunci ke? Kunci. Dia itu kedekut lah itu orang. Alah, dekut-dekut dia naik kereta wah boleh lah. Itulah. Itu kunci. Alah, saya dia terciduk lah kat sana aku mah. Saya rasa dia tengah tidur lah sana. Kereta banyak laju, dia tak mau drive punya. Apalah kita tunggu je lah sini, nanti dia datang lah tu. Bih, sorry belum masuk. Wadah, wadah. Waku salam, hai. Mana, Iman? Itu umat. Saya rasa dia sana tidur, Mia. Halo. Apa, panggil cuba you kasih check dia. Gua tak tahu. Oh. Dia sudah tidur. Saya tak ada nomor dia lah. Jangan-jangan dia makan kereta bagai itu. Halo, ini anak siapa? Ini anak siapa? Wih, dia ambil anak siapa pula tu? Eh, dia bawa anak siapa tu? Sudi, dia bawa anak siapa tu? Dia culik ha? Anak tu, dia culik anak tu. Dia ambil anak siapa tu, Aiman tu? Culik ke? Dia mana ada anak? Tak ada, dia babysitter kot. Tak, awak nampak dia dalam hospital. Tak anak siapa, baru bersalin dia pergi ambil ni. Ya, yeah, patient apps condit. Alamak, polis. Eh, what tak salah, polis tau. Ah, ah, kawan lu sudah kembali. Halo, bang, lamanya. Tidur lah, Syed lupa pakai seatbelt. Lupa pakai seatbelt, ha? You dah pulang dengan balik lah. Tak ada syuruh pun. Kenalah, naik kenalah kita pakai seatbelt. Aku mah, cubalah, aku mah. Saya cuba, cubalah. Saya
apa sih saya angkut ini? Ah, biasa biasa. Datang ke sini, lu tekan je, tunggu sampai dia naik. Ini bukan anak lu ke Aiman? Tunggu je, tunggu je. Wah. Hai. Ah. Nak lagi best lah, lu tekan X, lepas tu lu tekan E. Debit bela anak anda debit. Eh, bukan. Day! No. Day! Yang mana? Asyik baik motor saya. Tergolek weh! Eh, jujur. Day! Oh, dia sudah mali, dia sudah mali, dia sudah mali. Tepi, tepi, tepi. Tepi, duduk tepi, duduk tepi. Eh, lu tak tekan E pun. Okay, you cakap tekan X saja. Tekan X, lepas tu tekan E. Saya belum tekan E, sudah pergi punya. Tekan X, waktu pergi tekan E. Cuba, cuba. Eh, you jahat, ha? Bukan, dia buat kisah dia cuba lah. Cuba. Ah, kau mau cuba lah. Nanti mesti dia selonok tu. Asan. Yang pakai songket tu curi barang tu. Ah, the best kan? Saya sudah pin. Sudah pin. Tolong saya. Sikit saja tu. Halo TSL Lembu, ada? Saya sudah pinjam. Oh. Oh. Itu terbang terus keluar. No? Oh, di atas sini jaga-jaga. Duduk belakang tiang, duduk belakang tiang. Tunduk, tunduk, tunduk. Hey. Tunduk, tunduk. Oh, losak, losak, losak. Dia punya kereta buat saya mati tau. Lu salah tak pakai seatbelt lah. Bukan salah awak. Jangan tegur saya. Naik kenderaan mesti pakai seatbelt dulu baru jalan lah. Tak ambil test JPJ. Saya racer punya. Anak oh, pakai seatbelt. Main motor pun tak ada helmet betul. Haa, betul. No. Mana pergi? Oh, depan polis tu. Oh. Depan polis? Tak apa, polis mabuk bercinta tak apa. Dia tak nampak dah. Dia nampak depan dia je. Boleh lah. Polis sedang mabuk bercinta kan? Gila eh, malam ni pun. Si ulala tu 20 eh. Chef hitam tu. Dia kena pick up line tu. Kena pick up line lah. Kena pick up lah sampai pengsan tu. Ah, wah, tuan. Saya kenapa macam akak suri tidur lebih awal? Tuan, kan? Boleh saya ajar awak tak tuan macam mana kerja bagi pick up line sampai pengsan? Kan? Itulah tu. Nak tahu kak? Aku perlu dua anggota datang dekat tempat menteri. Alah, tak ada layan. Limit saya lah beritahu. Haa, beritahu apa? Kata apa ni, kalau nak tidur, beritahu. Kena tidur. Masuk ada tidur dua, tu sama-sama. Dua anggota ada masa tak datang dekat so, menteri sekejap? Bila tidur, nanti boleh jumpa dalam mimpi lagi. Wah. Ayah, kau pension ke? Kena pick up line lah. Oh, betul lah. Kau pension lah? Power lah. Nanti bolehlah suruh Lisa masuk time tidur sama-sama. Nanti mimpi. Oh, nanti mimpi aku sama-sama. Aku dalam mimpi. Ah. Uy, mana datang ni? Tak busy kan? Sekejap. Habis lah. Oh, busy. Nah, sebab ada orang bakteria dengan burger. Aku nak sita kereta burger tu sekejap. Baru tadi lah. Dia nak sita kereta lah. Kuma. Jadi pokok, kok mah jadi pokok. Jadi pokok. Jadi pokok.
pokok ah, okey. Jadi pokok. Habislah kawan lu. Jadi pokok. Habislah you punya kereta. Bila kereta wah. Dia kena sita lagi oi. Aduh. Ini apa macam ni? Habislah kereta wah, kena sita. Anjir. Okay, apa kata? Bisa polis ada lah. Dia punya kereta balik. Hah? Dia curi dia punya kereta, pasti lari. Curi dia punya kereta lah. Sekejap, aku ambil kereta aku, kita lari. Lali ya? Saya try borak dulu ha. Ah, lebih kau tim. Dapat semua radio minta laku. Masuk kat. Dia pergi sana punya. Tak ada nak sana. Ha, sana punya. Itu tadi dia nak siapa? Saya pun tak tahu. Aduh. Cenana ni. Habislah kereta wah. Wish. Apa tu? Jadi wartawan lah ni. Kumar, apa tu Kumar? Soli. Soli kereta wah nak kena sita cik Nana ni. Oh, lari. Ha? Macam mana ni? Superintendent. Kaizo. Dia awal lah. Dia pergi lah. Tolong bawa kereta ni pergi balai. Okey. Wih, cenana ni. Ada berapa ramai-ramai kat sini ni? Dah, saja tengok saja. Saya tengok. Ha. Saya tengok ini bega macam boleh makan. Apa saya ingat makanan. Tuan, tekan X tuan. Mana? Lepas tu tekan E. Masuk gear dia tekan X. Hello, Encik David. Ya. Yeah. Itu kereta awak kan, Cik David? Haa, kereta awak tu. Oh, aku nampak ni bawa pergi lompat sini, lompat sana buat apa. Eh, mana tu? Awak duduk sini je tadi depan tuan. Eh, ha. Tapi aku nampak ni kereta terbang ke sini sana. Siapa nak tanggungjawab? Oh, ya ada lah tu orang yang naik tu. Ha. Naik tu siapa? Mana tahu. Awak tak nampak pun tadi tuan yang nampak lah. Oh. Ha. Ada ke? Lompat-lompat tak ada pun. Kalau macam tu sebab orang kau bagi orang lain naik kereta awak, awak kena tanggungjawab. Eh, macam tu eh. Oh tak, kereta awak kena curi ya tuan. Baru nak buat report. Oh, kena curi ya? Haa, baru nak buat report. Tapi dah jumpa dah, tak jadilah buat report. Haa, kena curi. Haa, tak apa. Yang ni aku jadi bahan bukti ya, boleh ya? Haa, bahan bukti macam mana tu? Maknanya tuan saksi bukti. Lah, tuan nampak orang lain bawa tadi kan. Apa tak apa, saya jadi bahan bukti lah. Tu saksi lah tu. Hari ni masuk dalam gelas okey eh? Janganlah tuan. Nanti bila nak dapat balik? Nanti claim dekat balai polis. Bayar oh. Saman sekali. Kenapa saman? Tuan kereta awak kena curi tu. Kena curi tu sebab kereta tu anda tak tanggungjawab jaga kereta tu. Jadi tu aku nak jadi bahan bukti kalau mana tak pun kereta kena curi tak tanggungjawab tuan. Itu pasal you tak kasih sayang dengan kereta tu. Tak kasih sayang takkanlah nak suruh peluk kereta tu 24 jam tuan. Peluk tu. You tahu aku punya kereta, aku tidur dalam kereta, mandi dalam kereta, makan dalam kereta tahu tak? Macam tu ah. Sejak tuan, sekarang mana kereta wah? Itu sudah pergi balai dah. Okay, ingat kena curi lagi. Tak ada. Tuan ni orang nak balik apa ni tuan? Tuan nak heli dengan saya, Sabawa. Ha? Nak heli dengan saya. Gimana? Hantar rumah? Apalah yang lompat guna rumah. Kereta tadi. Okey lah, boleh lah, boleh. Apa, Sabawa boleh, balik lah. Tak apalah nak naik heli lah. Tak senang nak naik heli. Okey lah, kita naik heli lah, Pan. Baik. Jom. Sedih lah kereta wah. Kena sita. Itu kereta David kena sita. Maaf tak nak jalan lah. Bagi tu.
kereta wah. Dah lah kena pergi bayar lagi duit dah lah, tak ada. Tuan, nak bawa boleh tuan? Apa dia? Nak bawa boleh? Tak boleh lah ni. Tak boleh eh. Dekut-dekut lah. Nah, balik mana David? Balik rumah Naki. Rumah Naki eh? Ha, tuan ni dia boleh tolong guna tali ke tak tuan? Dia guna tali. Hari ni tak, hari ni tak pasang tali. Alah. Pelecut tak ada pelecut. Pelecut rasa jap. Rasa ada kot, ada ada. Apa tu? Kot, itu kot je. Kot je? 50-50 lah rasa. Tak apalah, orang tak nak ambil risiko lah tuan. Tak tak air? Tak apalah. 50-50 je lah eh. Aduh. Betul-betul dia bawa pergi rumah Naki. Best lah tuan, Naili. Tapi dia memang tak ada aircon lah tuan. Dia memang buka tingkap je. Tak ada, tak ada. Kita pakai angin semula jadi. Aircon tu banyak toksik. Oh, betul, ha. Betul. Wah, tuan tahu eh rumah Naki eh. Dia dengan aku macam brother. Itu kau team lah tuan, kereta bergerak tu. Boleh, boleh. So dia pergi datang balai. So Naki lah? Haa, boleh, boleh. Okay, okay. Ya tuan, tuan. Tuan telah naik atas swimming pool, tuan terjun. Masuk swimming pool terus. Haa, bukan senang eh. Swimming pool eh? Tu, tu, belakang tu. Kena tengok macam mana jadi dia. Semua dekat balai ya. Baik-baik terima. Okay, tuan depan sikit tuan. Betul ni ya, boleh ya ni, boleh ya. Boleh, boleh, boleh. Terjun sekarang ah. Ha? Ah, terjun. Okey, bye-bye tuan, terima kasih. Woo! Walau weh. Bye-bye tuan. Mana dia? Mana dia? Bye bye. Eh, hilang dah. Cepatnya. Oh. Alah, kereta bergerak, guys. Tak berapa lama pula, tak berapa ringgit pula dia nak charge. Aduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Naki. Oi Naki. Mana wala Naki ni? Call dia. Di mana? Hello, David. Eh, lu kat mana? Cik, siapa dia Malaysia? Dia dah talan lah. Ni cik nali? Cik siapa, siapa? Dia, you ada mana? Nah, depan rumah lu. Andui. Okay. Aduh. Di mana ni pergi dah talan, buat apa? Kereta wah, guys. Orang tahu ni sempena apa ni? Hadiah ni. Sempena wah punya 100k follower. Loko bagi hadiah dekat semua family No Limit. Dia bagi hadiah ni. Sempena wah punya 100k follower. Sebagai tanda terima kasih dekat semua player No Limit sebab bagi kerjasama dekat semua streamer lah. Bukan wah seorang lah, streamer-streamer lain semua. Kan? Negara ni semua dia orang bagi kerjasama yang baik.
Nah, so loko bagi semua seorang satu. Baik kan presiden? David, oh Gojo, ada. Mana semua orang? Ada, ada kat kat tempat-tempat dia orang lah. Mana orang tahu. Tunggu Naki je lah. By the way guys, lorang, ala sihat ke malam ni? How are you? M, kau berapa? Tak tahulah, awal rasa tak nak stream lama lah. Mereka nak stream kejap je lah. Felip? Felip kenapa? Dah berapa ratus K lah. Berapa ratus K like lah malam ni guys. Semalam apa jadi? Haa, lu kena tengok replay lah dekat YT lah. Ha. Anggaran kos kena bayar berapa? Tak tahu lah. Tapi orang mana ada duit? Aduh. Buat kerja macam semalam. Tak boleh, nanti kena masuk lokak lagi. Kau main di PS5? Tak boleh. Di PS5 tak boleh. Dia dekat PC je. Halo Nas. What up? Nakamura, thank you for the gift. Mana yang kasih gift tadi? Terima kasih. Sorry, awak tak sempat sebut nama. Okay. Kalau mana yang... Kalau awak tengah berdialog ke, awak tengah buat kereta ke apa, memang awak tak sempat lah nak tengok komen kan. Ha, tapi awak cakap terima kasih lah kepada yang bagi gift. Alhamdulillah, semoga rezeki lorang semua semakin mulah dan mencurah-curah kerana dah gandum lah. Thank you, Nakamura lagi. Iva, hello Iva. Alpine dengan apa tu? Alamak, nama apa tu? Thank you for the giftnya. Nama ejaan dia pelik lah. Dah 200k ke? Ok, jom kita flip satu. Benda lah ni. Ya. Thank you for 200k like. Woo. Wih. Jom dah. Oh, Naki dengan Zala. Yeeha! Nampak expert. Aduh. Wait, nasib baik aku sempat. Wah, pergi shopping ah. Ya, nasib baik tadi dia Gucci. Ada kedai baru lah dekat dataran David. Kedai Adidas. Oh, ya. Kau beli baju untuk lu ni. Nanti lu ambil eh. Wah. Terima kasih. Sama. Lu Adidas tu kan mahal lah. Tak adalah Adidas celup. Bandel-bandel. Oh. Bandel-bandel lah. Eh, celup lah bang, bukan bandel. Naki beli ni, burger, ambil lah. Eh, tadi ni ah. Ni ha. Ni, Naki, Naki beli ni. Ambil, ambil. Ha, sekejap. Eh, dia beli tu ambil. Ambil je lah. Ingat awak tak tahu ke? Ha? Ha, ingat awak tak tahu ke? Ha? Ah, ingat awak tak tahu ke? Okey. Lu pandai, lu pandai. Abang tu tengok David, abang. Ingat awak tak tahu kenapa. Eh, tadi Kumar cari lu lah dekat data, dekat menteri. Oh, Kumar. Tu tadi semalam saya cakap mau tunjuk you, jumpa you. You sudah jumpa ke? Dah, jumpa dah. Dia lah main kereta burger lah. Lepas tu kena sita dah kereta burger lah. Kalau ni, tuan loger suruh lu pergi balai ambil kereta burger lah. Siapa orang ambil? Lu lah. Kenapa pula Naki? Bukan kereta lu ke? Tak, dia suruh Naki pergi tadi. Dia hantar awak sini naik helikopter tu. Okey. Naki pergi eh? Hmm. Hmm. Naki boleh buat apa? Entah. Muskil, muskil, muskil. Jalil, thank you for the gift, Jalil. Tuh. Guys, tolong follow Jalil, guys. Ah, yang mana yang belum kereta ni juga dikeluarkan. Follow lah, boleh tekan butang follow. Yang mana dah follow lah, boleh pergi follow Jalil juga. Lepas tu follow ni Naki, follow Zala. Abang tukar color ni. Follow lah geng-geng kita orang semua. Biasalah kita lama kan. Follow lah geng-geng kita orang semua, guys. Biasa kita orang akan buat drama bersama lah. Kena pergi jumpa Tuan Roger lah. Ha. Kat balai. Kenapa Tuan Roger suruh abang pulang eh?
Macam pelik. Sedap kan kita ni? Dia break tau. Awak. Sedap tu. Kita mandi bagi mana? Oh. Kita mandi bagi dah habis minyak. Oh, tak ada duit nak isi minyak. Kereta tu minyak kuat lah makan. Kereta mahal kan? Benda lah dia bawa ni. Laju juga kereta ni. Laju. Ui, kereta ni enjin magma. Assalamualaikum, salam 15 Apple. Apa nak buat Faiz, thank you for the gift. Art Select, thank you for the gift. Mana ni? Hilang. Macam tak ada orang je. Jangan ajak wakau tuan loja. Mau simpan je. Oh, kejap. Kenapa pula tu? Hello? Hello, tuan. Ya? Yeah. Ah, ni Naki dah ada dekat balai dah ni. Nak jumpa tuan. Nak jumpa ya? Ah, yang pasal kereta burger yeah, kan tuan suruh Naki pergi jumpa tuan. Ya, yeah, betul. Ha. Okey. Okey, tuan. Thank you. Polis ke ni? Orang pelapor ke? Mana? Siapa? Budak-budak. Tu. Tu budak baru jadi polis ke? Mana aku tak nampak orang. Ha? Kat mana? Tadi dia cakap dengan orang kat sini. Lu tak nampak ke? Oh, tak. Orang tengah cakap phone. Serius lah. Lu jangan main-main tau. Betul lah. Tak nampak pun. Hari tu Puan cakap ada budak Aimi dekat hospital pun. Doktor cakap tak ada. Dia cakap orang gila. Takut. Tu orang nampak. Bukan. Tu. Bukan. Tadi dia pakai baju lain. Bukan tu. Yang tu tak nampak pun. Something wrong somewhere ni. Kembali aku kenapa? Apa sayang? Saya tak tahulah. Semua orang cakap saya gila. Mana ada saya gila? Tu. Mari dah. Lebih barulah ke One Life 48 minit yang lalu. Thank you for the follow guys. Thank you for the follow. Hello? Tabik tuan. Sayang, attention! Ya tuan. Ada apa tu tuan? Ni, assalamualaikum tuan. Ni kenapa ni? Datang sini buat apa? Saya nak ni tuan nak ambil kereta pergi. Kereta pergi ya? Ya tuan. Kereta pasal kereta pergi tu sebab tadi David tak jaga kereta dia. Lepas tu kena curi. So waktu tu aku nampak dekat tempat menteri. Dia kat situ termenung kereta dia asyik terbang ke sini ke sana. Sampailah lampu trafik tu orang sampah semua pecah dah. Jadi tu kena bayar ganti rugi. Sebab apa tu tuan? Sebab David tak jaga kereta dia. Kita pertama apa tu tuan? Kena curi. Kenapa tak jaga kereta? Kena curi. Kereta kena curi. Kena curi. Berapa kos sendiri tu tuan? Tuan, kereta saya pun kesian tengok dia. Nampak sumbing-sumbing depan dia. Patut dia bawa kereta ni. Kereta tu kena curi bukan kes polis ke tuan? Memanglah. Aku rasa tak kena curi lah. Pun sebab kereta kat depan mata David buat tak tahu je. Itu panggil curi ke? Wah tengah ni jumpa menteri nak ambil tu yang macam atas kepala tu. Pasal wah bolak-bolak dengan tuan loja ni ha. Waktu tu suli pengsan. Tak perasan kan. Siapa tu yang main kereta David tu? Tak tahu. Tak tahu tu, tak kenal dia tu. Tak kenal? Tak tahu. Tak tahu. Berapa harga tu tu? $50,000. Takkanlah sampai 50M tuan.
Serius lah tuan. Kalau gitu beli rokok. Masa? Yuh. Kalau 50M tak apa lah tuan, tu ambil lah kereta tu. Tak boleh ke beli tuan. Apa boleh bicara tuan, macam mana. Tak apalah, jadi kali ni saya bagi waktu dulu. Kalau lain kali ke. Kalau masih berlaku lagi, aku sita kereta begitu ya. Ya, yeah, terima sekejap. Okay, baik tuan. Saya akan nasihatkan adik David ni. Thank you Mike for the game pack. Saya pun akan nasihatkan dia. Adik David. Tengok dia. Adik David kita ya. Baik, adik David. Baik. Adik David, mari pergi ambil kereta. Mari. Dia jangan buat sombong sangat. Dia bingko. Adik David. Dia tidur. Lap air liur basi tu. Lap. Ya. Mayu ke polis. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Aduh, makin apa hal kereta ni? Itu. Tuan. Jogik pula. Masalah ni kereta. Giding. Giding. Okay, tuan, wadah selamatkan lah. Apa ni? Ini yang macam anak jin tu lah, bang. Ding giding. Aku dah tengok. Adik David, jalan elok-elok tu. Sagi terseradung. Betul tak sayang? Betul. Kita bergerak. Oh, meh. Itu pun dia bontot dia kot. Dia comel kereta dia. Kita wah. Tak boleh masuk dah, tuan. Eh, David. Ini nak kiri. Saya kiri kat luar. Faham ni? Tak boleh masuk. Boleh lah. Zam, ala kazam. Okay tuan, terima kasih tuan. Boleh lu. Okay. Nak losak. Pedul. Dia tak nampak kan? Tolong je tak nampak kan? Balik rumah Naki. Mana kia? Di kedai minyak bos be. Si minyak lu lah. Bukoli tak kerja kali ni. Lama tak nampak Bukoli ya. Tengok ah, isi minyak berapa ringgit ah? Tu, 733. 33,000. 73,000 ah. 73,000 sekali isi minyak ah. So lu bayangkanlah kalau kena denda 50M tu macam memang berbaloi lah kan kalau lu melosakkan harta benda kerajaan.
duit wah ada berapa je. Nak beli makanan lagi, nak isi minyak lagi. Haa, lepas tu rasa kau tak ada duit. Ni belum isi minyak. Isi minyak kereta mahal-mahal lagi, lagi tinggi. Play online lagi, nanti kereta awak kena sita lagi ha. Kena bayar 50M. Memang tak ada, dah lah kereta burger lepas ni. Salam Sarawak, halo Piani. What up? Macam mana boleh kena sita? Tadi awak bagi orang main kereta ni. Lepas tu Poli nampak dia. Dia yalah, kalau dah main kereta ni memang langgar lah tiang lampu apa semua. Itu yang Poli nampak dia. Lampas lah kereta lah. Duduk baik rumah Naki. Eh, sini. Hyah! Hyah! Balu! Ui, balu! Ui! Ada tempat balu ah. Oh ni yang Zala cakap tadi tu. Sao dengar ada bunyi tembak. Naki call. Hello. Di mana? On the way balik rumah lu. On the way balik rumah ai. Okay, kenapa okay. Lu pergi mana? On the way balik rumah ai lah. Okay, jumpa sana. Okay. Thank you Mike for the lollipop. Ya. Toing. Tak ada polis kan? Tak ada polis. Thank you Seven for the losersnya. Thank you Fukan for the ice cream cone. Thank you Mukle for the 28GG sign-nya. Thank you. Tikus mati. Yo. Mana tikus mati? Hello, I am not Muiz. Hello. Server apa? Ni server no limit, guys. David main kat server no limit. Kita simpan kereta burger. Bisa dia tak lompat. Checkpoint. David. David. Walaupun muka buka wah. Kenapa dia David? Thank you for the gift guys. Wui. Banyaknya. Seven, thank you the 14 TikTok gift. Oh my god. MC Yakuza. Lagi siapa lagi yang bagi gift tadi. Thank you so much guys. Sorry awak tak sempat sebut nama. Nama apa? Thank you for the wow. Thank you so much. Pakai motor siput tu David. Ha. Kau motor siput tu kalau dia orang saman kau tak tahu ah. Tunggu okay. Oh, tu panggil motor siput ah. Sampai hati. Apa ni Stalin? Incoming. Hello Stalin. Joseph Stalin. Wih, Joseph Stalin ni bukan nama presiden Rusia. Rusia ke? Betul ke? Kau salah. Tak masuk balai ke ni? Nyalis masuk balai. David ingat lagi tak? Oh lah Fizom si baik. Oh ingatkan polis lah. Ingatkan kenderaan Doraemon. Ingat. Tapi tu bukan apa punya. Wah oh, dia parking heli dia. Selambut badak. Mana lain? Suri semua mana? Hah? Tak tahu? Suri semua? Tak tahu. Ni siapa pula ni? Naki. Oh Naki? Oh lupa tangkat. Dek teluk ke? Alamak mata wah. Sangkut lah pula kamera wah. Wah tengok wah punya ni tak lag pun.
lag eh. Mama yang lag ke? Weh. Cik Mat, thank you for the itiknya. Thank you so much Cik Mat for the itik. Tak lag kan? Oh, dah okey lah. Thank you Cik Mat for the itik. Quack quack. Quack quack. Bercakap dengan besi. Hey David. Hello. Oh. Ada sengaja langgar ke apa? Sengaja langgar? Sengaja. Ayuh sengaja. Ni. Aku bawa. Langgar kau ada? Dekat depan ni depan tu. Hati wanya dia. Ui, iba. Lain macam. Thank you, Cik Mat. Budak siam. Okey dah. Eh, siapa? Ya Allah. Ah, taklah kalau TikTok masuk boleh. Sebab awak tengok awak punya upload KBPS okey je, 8,000. Apa kita lag dulu kalau dia kacau lagi ah. Siapa kacau? Report lah. Ha? Siapa kacau? Ada siapa-siapa. Eh, no. Apa dia buat? Siapa ni? Boss Bear. Alamak. Halo. Alamak, dia ni pula. Tafi. Ha. Tolong sini tak. Thank you Mijan Chan for the game pack. Kenapa tu? Kenapa banyak sangat rahsia sekarang ni? Apa? Ui. Oh. Budi guna kong. Tak, kereta dia tu memang susah. Pintu nak keluar susah. Oh. Lafi, pinjam helikopter. Ah, boleh, boleh, boleh. Ah, bos. Bos, hey, bos. Besar. Ah. Bagi helikopter. Ui, ada helmet. Macam mana nak naik lah? Oh. Ah. Ah. Oh, 300k dah ke? Ini kita 400k lah, kita flip 400k. Oh, tekan atas ni kalau wah flip mati wah ni. Boleh tak flip guna helikopter ni? Kita cuba flip guna helikopter. Oh, tak boleh lah guys. Tak boleh flip lah guna helikopter ni. Kau sebab dah maksimum. Okay, kita tolong dulu. Flip. Oh, tak boleh lah. Mana rumah Zala? Ha, sana. Ni awak tak tahu. Eh, mana satu lah rumah dia? Jalan ni. Sing. Ah, sini. Ah tu. Ah, susah je nak landing. Guys, macam mana ni guys? Ah. Nah, ingat awak tak leti ke? Awak sahaja je awak tak leti. Macam mana Luffy buat? Power gila Luffy ni. Ah. Nampak. Ini awak tak letih ke? Come on lah. Ini awak tak letih ke? Haa. Masa yang komen lag tu, internet dia orang kot RM1. Awak rasa okey je. Ha, hebat tak awak? Hebat. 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 Haa. Lu letih ke Zala?
Berhenti. Wan tak pandai, Wan tak pandai. Zalah. Zalah tak berhenti. Sekarang, Wan pandai marah lu sekarang ni. Kenapa? Amboi, dia bukan main lagi eh. Keluar-keluar je, balik polis, terbang. Masalah tekan. Amboi. Pandai. Masalah tekan. Dah abang tadi, bukan main lagi nak marah David. Lepas tu senyap kesian pula, apa ni? Kesian pula. Tengok tu. Kesian pula. Nak marah tak sampai hati. Tenet lama. Nak marah tak sampai hati, dah sampai gelak. Mau baru je nak buatkan rambut dia mikolok. Tak apalah, tak jadilah. Ada, ada, ada. Sedih-sedih. Ha? Lebih nakal-nakal sekarang. Mana ada nakal? Masa mata merah-merah ni? Orang yang curi orang punya kereta tadi. Oh, mata merah-merah? Sakit mata. Sakit mata sampai tak macam tu. Nak cuba doktor mata merah macam tu. Siapa yang curi tu? Ini mesti kumar kan? Ini mesti kumar kan? Bukan, bukan, bukan. Lepas tu? Tahu tak perasan tadi. Suri mesti tahu ni. Suri pengsan. Oh, Suri pengsan. Ha. Bol loja, tua loja bagi pick up line dia pengsan terus. Aduh, hai. Mau bagi pick up line sikit. Sekarang pengsan je. Lagi ke? Dah bangun dah lah. Banyak. Tak faham tu. Bos Ben. Ya. Hello. Dia stolen tu dah ni. Suri. Saya nak pastikan awak dah sedar. Sudah buka baru. David kata, David kata awak pensan tadi kan. Sebab dapat pick up line dari Bos Roger. Buat gotong royong lah. Tu saya nak pastikan. Nampak. Alamak. Nampak. Itu jadi kita pergi tengok lah Bos. Tak ada apa. Awak busy ke? Kalau you tengok kawan dulu lah. Biar je ni. Biasa lah untuk dia ni. Sujud kiblat tak betul. Suhat, thank you for the gamepad. Bos Roger dengan Rafi. Bos Roger? Bos Roger pula dah. Siapa? Oi, sedih aku. Sedih. Aku cari lah. Bos Beth. Sedih aku. Aduh, dia sedih pula. Saya semua nama. Bye semua. Aduh. Bos. Lah ni salah. Sebab dengar Bos Roger je. Bos. Tolong cium mulut saya, Bos. Sebelum ni orang panggil aku J, aku pun sudah sedih. Bos. Sekarang you panggil saya, Bos. Aku koyak. Bos. Bos, tu Lafi tengah makan tu. Lafi tengah makan lagi tu. Meja makan dia. Meja makan dia. Meja makan dia. Sekarang. Alah bos, jangan sentak bos. Relak-relak lu. Saya hati sudah kecaya dah pecah-pecah. Bos, bos, kejap lagi Mei dah, Mei datang, Mei datang. Jangan lari. Kejap lagi Mei sampai. Mana, Mei datang, mana? Mana Mei? Laju. Mei datang, Rafi. Jangan balik. Sayang, kata yang tu abang tengah senak tu. Kenapa? Bos, tengok muka sama muka yang sama. Tengok muka saya sekejap. Mereka datang tu. Muka saya handsome lah. Handsome? Bos all the time handsome lah. Tapi hari ni dah cukup handsome sebab nanti mau dating dengan dia. Handsome lah ni. Dengan baju hitam premiumnya. Baju Fendi Mojo-nya. Doktor tolong, doktor tolong. Oh sampai dah doktor. Tolong. Oh doktor tu. Sini. Bukan mati doktor, ni pengsan doktor. Alamak, dia tak makan ke macam mana ni? Sakit perut ke apa? Alamak, doktor tak boleh makan. Doktor siap pakai necktie. Okey okey okey. Ya abang lagi. Ha. Eh doktor siap pakai necktie tau. Ha itulah saya buat baru lagi. Oi. Mana lelaki wah? Lompat sudah. Mana dia? Saya tak nampak sana. Dia. Ni, sini. Nampak? Nampak tak? Tak nampak. Sini, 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 doktor. Sana pula. Abang? Hilang dah dia. Ya Allah, sana. Abang. Sudah. Kenapa betul? Tak. Doktor. Bukan betul aku. Kenapa aku yang kena involve? Alah, bos. Kena invoice satu je pun.
Saya pingsan jugalah. Oh, betul. Voice aku kan. Jauh sikit. Ha, jauh. Nanti orang lain yang kena lagi sekali. Sorry ya. Dr. Balu. GTA San Andreas boleh masuk ke tak? Boleh. Dia GTA 5 je. GTA 5 lepas tu kena masuk guna 5M untuk main dekat server-server yang mod ni. Orang download lah. Laptop boleh ke? Laptop boleh tapi kena laptop yang power lah. Ya, nanti saya bagi duit boleh lah. Kalau laptop harga RM4,000-RM5,000 boleh lah. Nanti jumpa saya ke hospital. Sebab saya ada kes satu lagi. Haa, laptop kena kuat kalau tak meletup ni. Boleh. Tak apa. Tapi saya minta dengan email tu, Miss Jack tu. Ganti rugi 10 kali ganda kan? Jangan macam tu. Jangan macam tu, bos. Ini cara kita buat bisnes, Mayu. Sabar, saya ada satu lagi. Boleh, angkat tangan. Ah, boleh laptop gaming, betul. Ha, laptop gaming yang 4000 5000 nya boleh ah. Kalau bawah tu apa susah sikit ah. Tak, saya bagi makan kat ada cheat juga ah. Ada tapi tak boleh main kalau lu masuk macam ni tak boleh main cheat. Kita makan sama-sama dekat. Nanti kena ban. Betul. Ah, kita makan kat Starbucks tadi. Jangan sampai tembak abang gerang sampai lubang hidung abang berlubang ni. Jangan sampai 3 lubang. Ni kenapa pula tembak dia. Bang, saya bang. Nak marah David tadi kan. Saya nak marah David tadi kan. Tak ada, dah tak jadi. Sebab dia comel sangat. Ah pula. Abang tu. Abang cakap sayang tak bagi makan. Ya, saya bagi makan tadi. Saya bagi makan sayur. Zat-zat besi, zat-zat protein. Ketum. Ketum. Ya, isteri kan. Kita ikut je kan. Jom pergi restoran bos bear. Aduh, nak kita mandi apa tu ketiak. Dia juga. Angkat ketiak apa tu. Jom pergi restoran bos. So. Jom pergi restoran bos. Tu ada restoran ni. Saya tak tahu lah sebab ada orang panggil guru bos dulu. Aduh, salah pergi pucuk lah salah. Aduh, bos bear. Nanti saya suruh kawan baik saya tu pujuk bos eh. Itu okey. Eh, motor okay. Kita lupakan sebentar ni. Okey, nanti saya okey, jap saya WhatsApp dia dulu. Ini macamlah. Okey, saya sekarang happy balik. Jom jumpa sana eh. Hah? Naik tu ke? Ha. Jap, sekarang pergi kedai bos ke kedai makan ke? Ha, boleh. Tunjuk jom, boleh. Tapi macam mana you nak bawa saya? Tu bukan kereta bos ke? Oh itu lah. Takkan lupa di tepi jalan tu. Alah-alah guna. Saya dapat cantik saya ambil tu. Alah-alah ambil guna terus lah pergi sana. Jom Rafi jom. Rafi lah ni. Okay, wah gelap pergi dulu. Tak boleh. Tempat itu kat depan warehouse lah. Oh okay. Tahu kan? Tahu. Itu dah turun besar-besar tu lah. Haa, okey. Naik motor ni kena pakai ni baru best. Jom. Ya. Ni nampak macam naik jet Star Wars tau. Jiwa kelajuan kah ini jiwa kelajuan. Nampak tu. Lolan boleh ke buat macam gini? Tak main pacak orang main wikang. Polis tak ada kat kawasan ni. Boleh lah kita wikang. Nanti dia nak sita motor ni pula. Habis semua motor dia nak sita. Ta. Lah ya.
Lipo kat Lisa, David melempit. Orang kalau lipo pun dia tak boleh buat apa. Ha, dia tak boleh ambil info yang dekat komen tu bawa masuk dalam game. Ha, so orang kan, kalau orang tengok orang main game ni, orang jangan bocor. Ha, apa yang jadi kat sana, orang cerita kat sini. Tak boleh. Orang cerita pun kita orang tak boleh buat apa pun. Kita orang buat tak tahu je. Alamak. Aduh. Hijau. Dek, berhenti, Dek. Dek, berhenti ke tepi jalan, Dek. Alah. Alah, ya. Ya, tuan. Selamat malam, Cik. Selamat malam, Cik. Selamat malam. Halo. Halo. Cik, buat apa ni? Tadi Cik wrong way siap. Eh. Wrong way? Tolong sikit, tuan. Wah, duduk Cik sini. Wrong way, wrong way tadi, Cik masuk kosan saya sikit. Lepas tu masuk balik sini. Eh, mana ada. Mak tu bukan wrong way. Rajak sikit je, tuan. Rajak sikit pun melanggar undang-undang tu, Cik. Alah, sikit je tuan. Tapi wah duduk banyak jalan ni kan. Okey, Cik. Minta IC lesen, Cik. Saya dengan awak ni 10. Ha, ambil ha. Okey. Depan kepala tuan saya tunjuk ni. Ha, ambil ha. Okey, Cik. Terima kasih, Cik. Ha, sama. Beri kasih sama, Cik. Ha. Selamat berjalan-jalan. Yang merempit je Eh, tak ada. Nak lempit benda tuan ni. tuan jalan kan? Kaki pun boleh kejar awak kan hari tu. Oh, betul juga lupa. Tapi tu belakang tu kau tak tanggungjawab. Tu dia wikang tuan. Dia wikang tuan. Takkan merah, tengok saya. Langgar traffic light merah lagi tuan. Takkan tengok. Tak apa, kita santai, kita santai. Kita santai. Okey, okey. Oh, makan angin betul tuan, relax betul eh. Okey, kita santai. Oh. Kita tahu dah kita tu boleh pergi mana je. Sik baiklah Fi datang. Ayo. Ya. Hampir. Dia cakap wah masuk jalan dia. Bila masuk jalan dia. Ah, lu tipu ah. Tipu ni Tua Kaizo ni. Sebaik Luffy menyelamatkan keadaan. Okey. Ya. Ah, kuning bersedia untuk memecut. Okey. Hijau. Hijau. Apa hijau je. Ah, dah sampai. Halo bos, dah lama ke sampai? Wah, ini restoran bos. David, inilah tempat yang saya akan beli nanti. Sekarang anda renovation lah. Sudah hampir 80-90% sudah anda siap. So, saya rasa dalam 2 hari lagi dia akan launch lah. Tapi, tapi sudah hampir dah siap dah. Cuma tinggal kan nak pergi demi tu electric semua tu kan. Betulkan semua tu. Sudah dekat kan tengok. Suri. Sampai warehouse kat suri. Ah, itulah. Kita punya warehouse sana kan. Kita warehouse sana. So senang lah. Yang kali nanti nak restock semua tu kan. Ah, pergi dari sana jalan kaki je. Ya, lain macam helmet ni. Lain macam helmet dia bos. Ini ya. Ya, lain macam lah. Eh, awak dah parking sini kan suri. Sana lah. Tak boleh kongsi ke? Tak ada, sibuk je. Bos ni deserve untuk wah manager. Nanti ini, tulis sini manager David. Ha. Tulis kat sini lah, deserve parking. Ha. Manager. Manager. Ha. Lepas tu kan saya akan jual itu Mikolo. Mikolo bos. Apa ni bos? Jual lah benda lain bos.
Tak, ini Suri yang suruh saya mikolong tuh. Suri? Tapi saya merasa bagus juga lah ini idea. Kenapa bos nak jual mikolong sini? Alah, orang lain tak jual lah. Orang semua jual fast food. Ayam goreng lah, pizza lah, burger lah. Kita jual lah makanan yang perlu dimasak. Macam loko kan? Memang lah makanan yang perlu dimasak lah. Kita jual makanan yang tak segera. Betul. Betul. So, dengar kata Dewi ni pandai masak mie kau kan? Dia sentiasa ada stok. Kita sarang stok lah. Okey lah. Betul dia orang ni. Tu stok tu kasi penuh. Okey. Ni kolok. Saya lupa pakai sekejap. So, I sekarang ni saya nak buat satu special sikit tau dengan orang lain. Orang lain mereka kena turun beli makanan semua kan. Pergi kedai mereka. Saya sini tak payah. Drive through. Tengok sini. Drive through. Ambil sini. Nampak tak itu? Atas tu. Drive through. Semua ni lain kali customer kan datang sini tak payah turun dari kendaraan, boleh beli terus. Suka senang kan. Lalat. Sempat lagi eh. Ya, saya nak lambat-lambat sikit jawab. Tampak lalat ni. Jawablah, phone tu limaslah dengan bunyi lalat ni. Betul ya, memang macam semacam tu. Kan? Boleh pakai ke helmet ni? Boleh, hello? Yeah. Ini macam dah helmet dia, guys. Suli ni biar betul. Ui! Bukan kedai burger. Hah? Aduh. Tuh. Sampai ke? Bukan siapa? Kedai burger. Mi kolok. Aduh, dia... Guys, dia letak nama... Mi kolok. Baby, kenapa jatuh tadi? Cepat kita drive through. Ha? Ya Allah, Suri ni dah buat terbiak ke apa, Suri? Kau dah kena apa, Suri? Kenapa? Awak kenapa? Kenapa? Ya Allah. Kan. Dengan kenapa mata. Kawan tu ni? Helmet. Helmet. Saya pakai helmet, bawa motor. Salah ke saya naik motor pakai memang helmet? Tak salah. Memang tak salah. Tapi helmet tu yang salah. Comel. Tak apa. Janji pakai helmet. Itu bomba tu. Bomba. Tapi helmet tu helmet 23 tak ada nombor 154 ke? Polis. Kenapa 154? Oh, itu nombor spesial Suri. Nombor spesial Suri? Tanya dia sendiri. Apa ni? Indian saya. Tak cakap apa. Itu dia turun pula. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini apa ni? Tumbuk ni. Kenapa tu tuan? Tumbuk menunggu. Tak ada lah. Ini salah. Dia kami belum. Salah kita. Saya punya rekod dekat situ kan saya kan tak nampak. Tak ada tuan. Bukan mana ada kita orang tumbuk menunggu kat sini. Tak ada lah. Bukan. Saya kat belakang. Puan cakap kat depan salah. Saya kat belakang. Benarlah macam ni, saya kat belakang. Thank you Zam, Naga for the gift-nya. Tak ada tumbuk menumbuk pun, kenapa tiba-tiba tumbuk menumbuk? Macam ni, macam. Naik. Tuan ada kat depan ni lah, kenapa bunda tuan cakap? Saya kat belakang, puan. Mana ada kami menumbuk-numbuk, kami tengah berkasih sayang ni. Sayang, menyayang. Nanti tuan tak ada kasih sayang ke? Cinta dikenang. Ya, tuan ni tak ada kasih sayang ke? Perasaan menjadi rindu. Tuan tak ada kasih sayang ke tuan? Tanpa kasihmu sayang, siapa apalah aku. Sayang menyayang.
Ha, langgar lampu. Ha. Aduh. Ha, langgar harta kerajaan. IC lesen. Aduh, kita tak punya best number. Kau kalau ikut tuan loja tadi ganti rugi sebatang ni 25M. Ha, tu tuan loja datang. Tuan dah okey ke demam? Tuan, tengok tu tuan. Dia langgar lampu tuan. Dia langgar tiang tuan. Dia langgar tiang tuan. Yes. Ah, tadi tuan. Thank you Nada Fitria for the 40 losers. Thank you Sai for the game pack. Nampak tu, dia nampak tiang. Saya nampak tak saya? Ni saya nampak tak? Haa, ya, nampak tuan. Anggota saya tuan melanggar tiang tuan sampai tercabut tuan. Okey, nampak. Haa, nampak anggota ni. Haa, tuan. Tak maaf tuan. Tuan, ni ke baju baru tuan? Haa. Tuan, tak ada baju baru, tak ada baju baru. Tuan ni anggota tu. Tuan, tuan bolehlah belanja kita orang tuan. Tahniah tuan. Dah naik pangkat dah kan? Cik Suri, saya akan makan Cik Suri. Cik Suri, saya akan makan. Tadi David kena tiang. Dia langgar tiang. Anggota tuan langgar tiang. Tuan. Ini saya. Memang kamu tak nak saya tak nak jumpa lah korang. Saya ingat tadi yang bear. Bukan. Tuan. Baru nampak dia betul tak? Lampu cang lepik ni, cana takkan nak kotak MB. Cana tuan? Aduh tuan, saya tak pasal tadi tiam ni tak ada tuan. Saya naik kereta turun dah tuan. Oh dia ingat apa? Ingat pokok togek ke tumbuh-tumbuh? Ingat gigi ya, gigi bongsu, gigi gusi semua. Tuan suruh menteri datang lepik ni. Tuan. Jadi itu bukan salah saya tuan, salah tiang lah. Tadi saya naik tadi tak tiang tuan. Oh David macam mana pula? Tiang ni tak sepatutnya berada kat sini tau. Ya betul, tiang ni tak sepatut kat sini tadi tuan. Tiang tak sepatutnya berada di sini. Eh bukan, tiang ni tak langgar tiang, lu cakap tiang salah ah, pandai ya. Betul kan tuan. Haa, tiang yang salah ni. Tak apa tuan, jadi saya copy kat tuan. Biasalah kan, anggota dengan anggota kan. Biasalah kan. Jalah, wah tadi. Tuan, je kita berehat. Wah tadi. Terima kasih tuan nak kena pergi tuan. Kereta wah kena curi, wah salah. Kereta wah kena curi, wah salah. Ini dia langgar tiang salah. Biasalah, aku faham lah. Polis. Tak, asal aku terasa lebih lah. Polis kan? Eh, jom lah tengok. Jaga sesama. Maki, marilah tengok kedai ni. Habis sini. Jangan kebawa bungkuk tu. Kepala tu. Naim ke? Aiman. Ni kedai baru beli. Jangan sampai belum buka kedai so kena tahu. Aiman tu dah kenapa? Aiman tak kisah eh? Aiman tak peduli. Aiman tak peduli eh. Tu kenapa tu? Jom. Kita drive terus. Kita nampak pokok apa tu? Saya mata rabun ke? Saya nampak satu orang bawa pokok lari sana sini. Betul lah tu. Betul. Siapa nama dia? Aiman mana ni? Aiman Tino ke? Bukan, Aiman tak kisah. Tengok lah David sini. Dia punya drive tu. So orang masuk dari sana. Aiman tak kisah. Pusing. Nanti chef dia siapa tuan? Ah, bos. Chef tu saya akan hire orang tapi Aiman jantan. Tak ada Aiman fondant pula. Ada Maggi ya. Ada. Tekan tengok. Mi kolok. Sedapnya mi kolok ni. Nyami. Ada betul lah mi guys. Tolong promote. Mr. Head, thank you for the gift. Thank you for the paper clay. Haji, thank you for the loss. Maggi goreng ke? Aduh, betul guys. Rambut David ke bos? Mi kolok. Mi wantan. Mi kolok bukan.
Sekejap, Wah nak beli mi betul. Abang tunggu. Sayang, mana kepala setan sayang? Kenapa? Bos, tak ada staff place kalau makan sini. Bos, masa ni saya akan hire satu orang tapi saya belum tahu lagi. Tapi saya akan hire macam promoter ke, yang cleaner ke, semua tu saya akan hire. Saya tahu you kerja susah lah, manager kena jaga banyak tempat kan. Betul. So saya akan hire intern, ha tu. Tapi hire siapa tu saya tak tahu lagi. Nanti saya sudah dapat, saya akan beritahu kau. Customer. Malah dah. Galang betul. Lapar sangat ke? Asal aku rasa macam nampak macam dia buat sekolah. Tengok dah main helmet lah. Janganlah pukul customer saya. Sorry, apa buat tadi? Sorry lah, saya tak nampak. Naki. Cancel beli. Tengok, Zala lah ni. Habis dah customer wah. Sabar. Beli kat sini yang paling sedap. Maggi kat sini yang paling sedap. Maggi Indomie. Mi kolok. Mi kolok goreng. Cepat. Mi kolok goreng. Pandai-pandai je dia adjust menu bos. Kalau you. Sekejap. Sekarang, David. Oh, kurang makan. Sekejap. Lu buat apa lambat wah? Halo, aku lama. Halo. Dengar tak? Dengar. Macam mana? Itu tawaran filem lakon. Malam ni. Lepas habis. Malam ni Tadi wah punya scene. Malam ni kita berlempat lah ada scene kita. Lu dah ready belum? Dah hafal skrip belum? Sudah hafal. Okey. Lu kat mana tu? Wah, kat 814 berapa ni? 2. Oh, abang ni orang kampung nak tinggal Pulau One Piece. Ha? Oh, Pulau One Piece. Oh, jom ajak Naki semua pergi nak. Datang kat sini dulu. Datang sini. Saya yang duit. Okey. Macam Naki. Okey. Bagi location. Naki kena diet. Okey. Tapi suri you makan banyak benda boleh. Tapi si kat Kulama. Mintin ni. Terbuka gambar ni pula. Aduh. Macam mana nak padam? Sudah. Aduh. Kantui lah. Aduh. Terbuka pula. Bos, kedai ni tak boleh masuk ke bos? Tengah renovation. Kantui lah pula gambar tu. Tapi macam kami kan, kita orang suka dating kat kedai makan, bos. Kalau ada kedai makan lagi seronok ni, boleh dating. Saya bagi tahu you, kalau you di sini, you pusing ke kanan, straight. Pusing kanan? Ada satu tabak. Itu kan bos bukan tak suruh kita orang duduk dating dekat kursi tu. Oh, the misery. Bos Pak tu sikit lah. Mari kita flip. Three, two, one. Hi, thank you for the 400k like. What the boom. Shiki boom. Tengok, dia orang langgar tiang pun semua tak apa pun. Gimana? Pergi tengok eh. Mereka pergi kerja tu. Sekejap, aku lama nak datang sini. Tak apalah, waktu aku lama. Kurama ajak pergi Pulau One Piece bos, nak pergi. Oh tu? Ajak tunggu Kurama sampai. David, saya matahari pun ke saya nampak satu orang. Mana? Jalan sana bawa trori ke? Dia curi. Dia buka kilometer berhas ke? Curi stok lah. Dia bawa anak dia tu bawa. Dia bawa anak dia jalan-jalan. Untuk anak dia tengok. Ya. Bawa anak dia jalan-jalan. Saya tak apa. Saya macam matahari saya kena tukar. Saya lupa. Tak power lah tu lah. Asyik pandang mi je. Tak power dah naik. Tu memang lah. Dah habis nak tengok lu berlakon mana boleh. Dah habis tadi baru lu pergi berlakon. Nanti bocor lah scene-scene dia. Itu bukan hantu kan? Itu orang kan? Kau nampak. Okey. Kau nampak dia.
nanti Yunas kena tunggu Kurama dulu ke atau nak pergi One Piece dulu? Tunggu Kurama, Kurama ada on the way sini. Oh, boleh. So David, so you tahu lah, sini kita jual mie kolok. Okay. Saya ada dua jenis lah, satu yang sup, satu yang tak sup. Yang kering tu, yang sup tu sesuai untuk orang yang sedang diet. Oh, tak, macam Zahla, Zahla dia tengah diet tu. Tadi dia cakap dia tak payah, dia kata dia selalu makan, selalu lansi, tak gemuk. Kena diet. Tapi orang lain lah, orang lain lah. Okay. So nanti promote lah. Tak payah promote lah, sebab saya akan cari promoter. You tolong jaga dia punya stok kan. Dia punya tu elektrik, kekotoran. Kalau restoran kena jaga. Masak ke apa bos? Ini kita ini dia punya makanan kan, sudah ready punya. Kita ambil tu stok kan, okay. Haa, makan ready. Oh, okay. Itu ke? Oi. Ini ke? Oi! Kurama. Ini bukan Kurama. Ini Luffy. Mana Naki? Suli. Kurama on the way, dia ajak kita pergi pulau. Hah? Pulau One Piece. Pulau One Piece Haa. Pulau pun nak pergi ke? Kuatnya lagu, kuat ke lagu lah? Macam mana? Wah rasa dah. Aduh, ada gas. Kalau Wasso tak dengar lah. Haa, kalau Wasso tak dengar tu nanti. Haa, ni slow. Haa, okey je lah lagu ni. Wasso dah lama dah buka lagu macam ni. Haa, okey je kan. Mungkin lu punya earphone kot tu. Kan, earphone, kadang-kadang earphone ada yang dia detect lagu kuat. Ataupun ni kot, speakerphone kan. Mungkin dia punya speaker kot, Alif. Sebab orang lain dengar okey je. Wah dengar balik, wah punya stream pun okey je. Apa nama TikTok Kurama? Kurama Kilau. Oh. Ah tu, sampailah Kurama Kilau. Okay, lepas ni ada buka kedai makan sini guys. So kalau luang lapar boleh lah beli sini mie kolok. Debit. Debit buat. Kurama. Yo debit. Wadah. Desu lah. Okay, ya. Thank you. Naki. Oh, sekejap aku call dia. David. Ha. You punya ayam mana? Oh, dia ada kelas. Oh, ada kelas. Apa tu saya pun ada kelas. Wah, kau siapa? Wah, kau siapa tadi? Nah, Rafi. Ah, kau dah kenapa? Test repair. Test dia kata dah kenapa tak boleh. Rafi. Apa nama TikTok Aiman? Aiman tak peduli. Tapi dia tak live. Pergilah follow dia nanti dia. Ai Naki datang sini balik. Kurama nak ajak pergi pulau. Kejap aku dekat 8500 ni tiap tunggu Zahra je ambil. Ha? Lu buat apa sana? Ah. Oh dapat memberkat tadi yang langgar war tadi. Oh. Okay, okay. Gila lah perang. PUBG perang. Okay, bye. Apa benda perang? Halo Bos Ahmad. Gelol Azul Azbi, thank you for the gift. Any the bunny, thank you for the tadi gift. Tadi rumah. Ha, tak boleh. Aku tadi banyak kali, lu tak boleh. Kenapa? Tak ada repair? Oh, masa motor skuter. Oh, boleh. Kenapa? Ha, dah boleh repair. Oh, benda dah boleh repair. Tak ada repair ni motor ni. Dah boleh dah, dia dah buat balu lah, loko dah buat lah. Cik Mat, thank you for the game-nya. Aduh, Cik Mat, relax, Cik Mat. Oi, Cik Mat, relax. Bawa bertentang, Cik Mat. Jangan spam, Cik Mat. Salah spam tu, Cik Mat. Cik Mat, Allah suruh spam like, Cik Mat. Tap-tap screen. Bukan tap-tap gift. Salah tu, Cik Mat. Cik Mat. Salah. Banyak poli malam ni. Sekejap, kita tengok berapa orang poli ada. Malam ni poli ada 10. Ha, ambil tu orang. Ada 10 polis.
I'm back. Halo Lins. Laju-laju dengan Lin lah. Dia hilang tadi. Macam-macam dah jadi tadi. Bawa bertendang ah, bawa bertendang Cik Mat. Relax Cik Mat. Cik Mat salah David. Tekan. Ah ya? Oh David. Ah. Ada lesson eh? Eh ada lah. Ada eh. Malam ni ramai poli 10 orang. Ada lesson. Ni Ayib bagi. Ingat Ayib yang dekat Kismen. Dia bagi wah. Lesson yang berlari tu. Ah berlari semua. Semua. Dia dah siapkan. Dia bagi dia cakap guna kat semua negara boleh. Oh, tak tempat nak ambil lesen dekat dia. Ya. Oh. Oh, ada kan lesen tu. Sampai bila-bila eh? Dia punya tarikh. Ah, sampai bila-bila. Nak pergi jumpa Ayid? Alah. Ayid busy pula. Ah, Ayid busy lah. Dia kat sana dia kan bos. Macam-macam bos dia buat. Nak try buat lesen berlari tu. Oh, tu tak ada. Laki. Tak ada. Tak ada. Tak boleh lari lah je tu. Nanti polis saman. Thank you. Amin Adli, thank you for the 40 losers. Cik Mat. Ya lah, Abi Cik Mat. Dia betul tak relax. Dia same moment pula lah. Cik Mat, thank you for the moment. Waduh. JTA bukan JTA ni. JDT. Ha. Salam 70. Tu mana? Tu Negeri 9. Thank you ya Cik Mat. Thank you No Faizah. For the finger heart. Aduh Cik Mat ni. Lain macam Cik Mat tu lah Cik Mat. Thank you so much. Kecekak. Jangan ni apa Mika yang mana jadi dekat live lain jangan bocor kat sini tau. Jangan bocor sini. Jangan jadi jibam guys. Jangan jadi jibam. Acik, thank you for the gift. Ha apa? Polis ni EFI tu. Mana? Dia naki tadi. Boleh naik effort. Jatuh. Tapi saya dah pergi setubak. Setubak kat atas dataran. No Faizah, thank you for the 10 losers. Mohd Fazli, not me, thank you for the giftnya guys. Awak kena warning dengan David. Lu kena warning apa? Lu kena warning apa? Lucian lah. What the warning tu? Salah orang. Bang, kurang mah. You lapar. Sekarang, ha? Tolong texting kami makanan jap. Ni drive-thru. Taklah, Lafi. Ni, lu tahu jawab apa, Lafi? Ha? Mi kolok. Dah beli. Oh, dah beli lah? Dah. Walaupun tak beli lagi. Walaupun tak rasa lagi. Not me, thank you for the game, Cik Mat. Thank you lagi for the game-nya. Tak rasa. Tak test lagi ni. Tapi sedap, rasa kari. Hah? Mi kolok lah sekali? Dia apa? Lain macam? Mi kari tapi kuah laksa. Oh macam tu eh? Macam ni okey. Sebab awak tengok dalam Twitter ada gambar Tuan Wan Black. Accident. Tuan Wan Black accident dekat Twitter. Yeah. Kalau awak tahu macam ni, awak boleh pergi cari. Weh, Wan Black accident ke? Awak boleh bagitahu Luffy, Wan Black accident. Kalau lorang bagitahu kat komen, awak tak boleh cakap dalam game. Dekat mana ni? Dia hantar jeep tu. Kesian tau Wan Black. Dah lah single. Ni nanti dekat 8006. Buat apa sana? Tak tahu deh, sekejap. Dah check. Ni abang nak pergi mana menyelam ah. Sudah pak. Oi. Halo. Sisila, thank you for the TikTok gift. Aduh, Pak Cik CM, thank you for the ikan pausnya. Thank you Pak Cik CM, semoga mula rezeki dipermudahkan urusan, diberikan kesihatan yang baik dan kekal handsome sepanjang zaman. Thank you. Ciki boom. Aduh pak cik ni dari tadi dia bagi gift ni. Motor ni ada dijual tak? Ini motor apa? Motor GP. Ini bukan motor GP ni. Motor GP ke? Bukan. Motor GP. Dia ada jual tak? Tu pada ada jual tak? Dulu ada lah, tak tahulah sekarang. Awal rasa dah tak ada lah bang. Dia baru stop awal rasa.
Aku lama MotoGP. MotoGP tak ada jual dah kan? MotoGP tak ada dah. Ah, betul ini MotoGP. MotoGP tak ada dah kan? Tak ada dah. Oh, ini tak ada dah, tak ada jual. Ini motor donation kan? Bukan donation. Dulu ada jual. Motor special order dari luar negara. Ha, order dari luar negara. Saya dapat beli dari orang yang punya ni ke? Dia nak, nak jual ke? Tak, ini saya motor pinjam. Dia punya muka guys. Mahal yo ni, kena bagi balik yo. 500k dah. Three, two, one, let's go. Thank you for the 500k lah. Gila lah Lola ni, mantap lah. Halo bang. Halo. Nama apa bang? Mr. Potato. Mr. Potato, ayah kalamba. Mr. Potato. Betul. Tengah misai lah. Ya tu lah, mana nampak tadi misai lu. Tapi Mr. Potato bukan Mexican, dia bukan putih ke kulit. Eh, emang lu resisa. Oh tak, sorry. Tak ada, sorry. Tak, wah confusion je. Tapi kenapa ni pakai kasut ni nak pergi mana ni? Lah ni banjir, takut banjir lah. In case banjir, kita boleh swim. Oh betul, persediaan lah. Ya. Sediakan kasut sebelum hujan. Betul? Ya. Betul. Ini nama apa ni, pakai helmet ni? Salah tak? Lupa buka. Ah, siapa nama ni? Okay, David boleh pakai saya, Brandon. Brandon, halo Brandon. Halo, David. Ini kedai ni, baru buka ni. Nanti datanglah, lu boleh pusing belakang kan. Beri makanan. Dia boleh drive through. Brandon, orang mana? Oh, saya orang sini lah. Oh, you mean kampung? Ah, kampung. Orang Sarawak. Sarawak! Sini ada jual mie kolok. Mie kolok. Specialnya. Mie kolok, nanti lu pusing belakang, you pergi tengok belakang. Okay, David, kita Sarawak ah, bukan Sarawak. Sarawak, betul lah awak sebut ah. Sarawak, Rawak. Lawak. Betul lah. Tak apalah, David. Sarawak, ha? Betul. Ha, kalau ada menu. Oi, behave ah. Oh, jangan macam tu. Salah. Ha. Belakang ni ada menu lama. Menu lama. Mie kolok. Boleh lah pergi beli nanti. Itu dia punya bos. Saya suka laksa Sarawak. Oh, laksa Sarawak. Eh, hey, itu motor lu ah, David. Mana? Itu ah, ujung tu, skuter tu. Ha, motor ah. Oh, banyak nice ah. Ha. Laju. Laju. Mana? Tu sana ujung. Oh. Lu sudah lama ke sini, Mr. Potato? Baru masuk ah, baru masuk tak sampai sejam ah. Wah. Eh, tak sampai sejam sudah ada MotoGP yo. Ayo, itu bukan kita punya. Oh, bukan. Habis tu? Mana dapat? Itu ah, itu Mamat helmet tu punya. Wah, okey. Wasihat. Oh, ni lu punya. Lu dah lama ke sini? Brandon. Bukan. Itu saya pinjam. Pinjam. Saya pinjam. Tapi motor ni laju sangat. Oh. Laju. Oh. Saya tak dapat kawan. Nah, terlampau laju motor ni. Saya suka tengok David buat video. Thank you. Oh, orang kampung lama tanya Sarawak mana. Eh, David. Ah, ya. Yeah. Apa lu bikin ini malam? Ah, sekejap lagi tu. Wah, kawan punya kawan ku lama nak ajak pergi tu Pulau One Piece. Oh, Pulau One Piece ah? Balu. Siap Balu. Siap untuk pergi sana lah. Kita pergi sama-sama lah nanti. Wih, sudah Jadi siap. Wih, culi pokok ah belakang tu. Mana? Itu dah terlari ah. Tak ada pun. Itu yang pakai songket tu lah. Bukan songket, itu kain berikat. Itu dah terlari lah, tak nampak lah. Lu sudah siap bawa beg, mau duduk berapa hari sana. One Piece, Pulau Baru. Ah, pulau Baru. Baru tumbuh hari ni. Kau lama lu telah call Naki tengok. Mana dia dah. Kenapa? Tadi you call tadi apa? Dia cakap dia duduk kat 800 berapa dah. Ada datang-datang balik pun. Jangan cakap dia kena kejuangan
polis. Tak tahulah. Kena pergi dulu ah. Dia dulu. Try call dia je. Saya aku try call dulu. Ha. Bawa-bawa jumpa One Piece. Boleh, boleh. Nanti kita pergi. Ada Luffy kot, Luffy. Wah, duduk dulu ah. Wah, ada slip disc. Duduk. Lu ada slip disc, jangan naik motor macam tu, bang. Bahaya. Bahaya motor macam tu, tak ergonomik. Naik motor macam wah tu. Oh, macam Kulama ke. Ha, ni motor itu dia. Itu punya motor lah, lu lah. Kalau kita duduk lama petak, jubur lah. Tengoklah, walaupun jubur petak tu lah, mah. Ah. Ah, petak nampak ke sana. Ah, jubur. Lama sangat duduk. Jubur dengan dada sama shape mu. No. Ada tak, David? Ha. Saya call tadi cakap dia ada case. Wah, buat ada sah tu. Ada sah tu. Kena pergi dulu. Jomlah kita pergi dulu. Ini ah, malam orang ada resort. Oh. Ah, pergi. Ah, duk bawa motor ni confirm menang. Janji jangan accident je. Ah, betul. Ini ah kalau lo accident sekali pun sempat kejar lagi oh. Ha, accident dua kali habis. David. Ha, nak bagi GPS ah. Nak pergi kat dia. Oh, jom. Ah, kejap aku lama pergi sana warehouse, buat simpan motor. Kau naik kan tu. Okey. Jap bang, simpan motor saja ah. Oi. Aduh, motor ni buat daripada kelopok. Ah, David. Ha, ya. Ada kosong ah. Wah, nak follow. Ah, One Piece mana ya? Wah, naik motor Kurama tak ada kosong. David. Walah, weh. Ah. Tak ada transport lah. Follow ke mana? Ah, sekejap. Jom follow ah. Jom follow ah. Sini. Okey. Okay. Pergi belakang sana. Tanya Kurama. Naik aku ke? Okay. Ah, naik sana. Sini motor satu je, bang. Dengan laju ah. Itu tolong belakang tak sama. Nanti takut dia lari. Ada tau. Kulama, lu ada kereta tak Kulama? Ha? Ni dua orang nak ikut ah. Ah, boleh saya pergi dekat pandan lu ambil kereta. Ah, awak tunggu sini ah. Ah, okay. Jap ah, tunggu sini mah, awak simpan motor. Ah, dia orang tak boleh simpan motor sini. Ui. Oi. Ui. Mana Kulama? Kulama pergi ambil kereta. Kita naik empat orang nanti. Tu Kurama tu saya punya geng, saya staff dia. Oh ya. Yeah. Hmm. Oh, F1 lah lu. F1. Ah, ni Mr. Potato. Kerja apa? Tapi baru sampai sejam kan. Ya. Yeah. Dia baru masuk. Masuk, belum kerja lagi ah. Tak ada kerja ini, wah, homeless, jobless, smallless. Oh, sama macam awak ah. Eh, lu pergi ah kerja ni. Kerja doktor. Wah, nampak gaya tu macam doktor. Doktor kan selalu macam ni. Tak boleh, David. Wah, last UPSR dah. boleh belajar. Itu kawan tu demam. Wah, itu kasih bedah macam mana? Janji dia lega je. Janji lega je. Jadi doktor tadika lah. Sebab sekarang doktor tak berapa ramai lah. Lu telah lagi doktor. Doktor masuk. Mana kereta lu, David? 3 juta je. Kau simpan lah kereta wah. Tengah ni lah. Polis sudah mak lah kereta wah. Jangan lah cucu. Lu tak ada lesen lah? Ya ada eh. Tolong sikit lah ni. Nampak lesen wah. Ha. Oh, yo. Nampak. Ada lesen lah sekarang. Besar. Ya, kita tunggu ku lama. Saya rasa tak perlulah saya pakai motor ni. Naik kereta lah. Okey kan naik kereta. Dia naik kereta jimat minyak. Oh, Tesla. Bukan jimat minyak, David. Tak ada minyak. Ha, betul. Tak ada minyak terus. Betul. Kat mana tu lama? Tempat tu. Ha, mana? Itulah Pulau Luffy tu, Pulau One Piece tu. Pulau One Piece tu. Oi, David. Pulau tu dekat dengan kita punya rumah. Oh, ya. Hmm. Wah, mesti value rumah kita sudah naik ah sini. Oh. Sepatutnya dah pergi dekat. Ini pulau dekat tu. Ni lu nak pergi mana? Ni rumah. Macam tak dekat dengan rumah kita pun. Ah, ini kata nak pergi menaki lu. Eh, walaupun aja boss bear. Ah, tak apa, wakal dia.
Ah, tu bos pergi tunggu sana tadi. Mampus. Saya baik lolong komen. Ni apa pasal meta render? Hello boss. Ya. Ah, jom kita jumpa polis. Di mana? Ah, kita ni pergi pulau tu, pulau One Piece jom. Oh, yang baru buka tu ah. Ha, bos tunggu sana. Okay. Kita lang pergi sana. Okey. Alright. Okey. Tunggu sana. Okey, bye. Halo, cik. Goblok. Eh, Naki, jom pergi pulau One Piece. Ah, jom. Goblok ke goblok? Jap. Ah, goblok silap. Ah, goblok. Ah, boleh. Tuan. Tuan. Dah, tak payah tunjuklah lesen kau. Tuan, lesen. Saya akan bagi kamu saman untuk pelanggan arus. Eh. Ha? Arus? Ya, betul. Arus, bila masa pula lawan arus? Mr. Potato. Masuk sana. Mr. Potato. Lah, tadi tuan suruh berhenti, kita lah berhentilah. Palatau. Betul lah, sini laluan dia. Betul kan, kamu datang dari sana. Kamu datang dari sana. Kamu pakai lane ini. Ha? Kamu pakai lane ini. Sini yang untuk teruk. Ha? Betul lah. Betul. Dia memang aneh. Kalau depan tu ada apa tu? Hero untuk ke pagi. Ha? Itu bukan. Itu dari bawah jambatan tu. Eh, iya ke? Ni laluan lah. Ah, panggil dia. Panggil dia. Itulah tu. Tuan sini tuan. Tuan tengok ada elu. Ada elu tuan. Ini inti tak chat ni. Tak ada tu. Si ada signboard suruh stop lagi belok kiri. Cenana ni tuan. Ini silap chat ni nanti. Tak ada silap chat, tak silap chat. Kita orang betul. Lepas chat baru settle tuan. Nampaknya target 20 tak sampai hari ni. Tak sampai. Salah taktik nampaknya tuan. Mana dua tadi? mana tu? Mana Mr. Potato? Itu tu. Polis tu. Dia ada isi ya. Ada lesen tak? Tuan ya. Tuan. Aduh tuan. Tuan jangan duduk belakang tuan. Extend tuan. Extend. Dia bawa. Tengok je lah lesen wawada ni. Tengok lah tuan. Ambil lah tiwa sikit. Aduh dia ada lesen. Dia ada lesen. Dia kecewa kita ada lesen. Oi, betul-betul cari KPI ni. Sekejap. Ada apa ni? Ada pergi. Modifikasi yang tidak dibenarkan. Ada pakai neon. Adalah. Mana ada neon? Cuba on kita. Saya perlu cuci mata lah. Dia memang stok kilang. Gila. Tu, ada neon. Kenapa neon? Kalau kita nak repair bawah tu, tengok. Ada polis ramai. Ayah, keluarkan kepala setan saya tu. Kalau nak repair bawah tu nak tengok, kotak. Dengan headphone. Dia nyala. Bising betul lah dia ni. Siapa ni kata? Polis tengah buat kerja mah. Sabarlah. Sabarlah. Ke polis. Okey, tu masih untuk kerjasama je. Sama. Bye. Okey, cik. Plate apa? David cepatlah David. David, tengok ni. Setan pakai iPhone. Aduh, semua tinggal aku. Korang mah, drive. Asal aku duduk belakang. Suli, kita pergi ni, pulau One Piece, jom. Korang, ni, Suli. Ya, bagi saya simpan. Suli. Mana kepala setan kau? Polis. Polis dah mengantuk lah tu, Tuan Dinesh. Kena tinggal. Kena tinggal. Jangan. Melaju. Kulama Suli melaju. Aduh.
Alah janganlah laju-laju Suli. Tak sengaja Suli. Taklah tak jadi ikut. Jom laju. Jom laju. Lu pakai helmet cantik tu. Aduh. Dah cepat. Laju-lajulah. Tengok tu polis tu. Tak guna untuk kita dah lepas hilang semua. Itu tu. Oh, rasa dia salah spot lah. Rasa dia patut buat depan ni, depan ni. Nak pergi buat ni depan ni. Ha, sini. Itu polis ada dendam tu. Betullah. Kita lalu hindi dulu. Masa belakangnya. Tak, kulah bang, kulah bang. Boleh, kulah bang. Lu reverse. Reverse eh? Wah, lu pergi sana, lu reverse. Macam sebut boleh tu. Reverse eh? Reverse pergi mana ini? Tengok macam mana. Cara nak elak daripada polis. Cara nak masuk one way. Ah, reverse. Eh, kenapa diamnya ni? Halo? Halo, kulah bang? Eh, lu orang dengar solo lah. Dengar kan? Kenapa? Diam ni. Halo? Driver ke driver? Kulama lu kena stroke ke? Drop. Daddy, yuk, thank you for the 2 losers. Oh, Kulama. Ha. Dia tu stress. Diva. Kulama kalau mengantuk, minum dulu. Ha. Jangan drive masa mengantuk. Dengar ke? Ah, dengar. Diva. Ah, cara nak lalu one way. Ah, macam ni. Kalau polis tahan, kita pergi ke depan. Ah, macam ni cara dia. Jaga-jaga dulu. Oh, lah weh. Ah. Lu tak nampak ke dia orang Kulama? Sorry, aku punya telinga ada problem, Ah, tak apa, lu settle. Sorry, settle. Tengah. Ya, dia ada masalah telinga dia. Masuk laba-laba. Dia tak dengar gitu lah. Langgar. Marilah kita pergi One Piece. Sabar, tunggu driver tu. Kereta laju woi. Jangan. Ha. Ni pun mabuk ke. Pergi settle lu, Tengah. Telinga dia ada bug. Kau dah cakap telinga dia sakit. Kereta laju no. Ha? Kereta ni laju ah. Laju. Ni kalau ni tak tahu lah sudah modi belum, sudah kot. Belum modi pun laju. Tapi kereta ni bagus lah, tak isi minyak. Oi, oh, van apa tu? Tidak tidak siapa yang drive tadi? Kulama. Mana dia? Cantik pula beg sayang tu. Dia pergi collect telinga. Telinga dia sakit. Telinga Kulama sakit? Ada. Oh, tu yang mengganggu dia ni. Ah, mengganggu pemanduan dia. Mampus lah Kulama. Jom. Eh, jap. Lu punya ni naik berapa orang ah? 6. Kita heboh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haa, carry lah. Ini kereta siapa? Suri. Tak boleh, carry. Oh, kita pakai van ke? Ini kereta siapa? Pakai van pun okey kak. Okey kak. Ini kawan lu ke? Haa, kawan Wah. Ini kenalkan pun dengan Wah. Ni Blenden. Yang kat dalam tu, Mr. Potato. Mr. Potato dan Mr. Blenden. Haa, Blenden kerja sini. Suli, lu nak parking mana Suli? Ini? Lu nak parking mana? Kereta Kurama ni kan? Ha, yeah. Kereta Kulama. Kenapa? Okay. Merah ni Mr. Potato. Kenapa Suli tu buat apa? Ha? Saya ni kan je, dia mengganggu laluan masuk. Tapi ni kedai dia. Oh iya ke? Ha. Okey dah, cukup asli. Eh, macam lah Suli ni. Ni kita nak gian ni tadi? Pulau One Piece. Eh. Ha, jom. Kenapa dia? Ha, kenapa? Tak, van ni tadi bukan ada kat sini ke? Entah. Cik kena kereta tu. Abang, ya Allah, kesian Mr. Potato. Woi. Suli. Mr. Potato. Okey. Mr. Potato. Ah, nama dia Mr. Potato. Patah lutut wah. Lutut patah. Siapa lutut patah? Ni kawan lu ni. Tak apa, lutut patah boleh jadi duyung nanti. Dalam-alam pakai benda ni kan. Cemburu tu Suli. Bukan, dia dendam tu. Dia dendam. Sebab Kulama langgar dia tadi. Lama lagi ke nak nunggu ni? Tunggu Kulama.
tidur bangun balik. Bagaimana? Pukul lama dia tidur bangun balik. Dia tak dengar kita cakap tadi. Woi! Apa hal ni? Zala! Wah, tengok lu punya. Parking dalam lah. Tepi, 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 tepi. Tepi, nak parking, nak parking. Tepi, tepi. Wah, wah, itu ropak sama polis ah. Kenapa naik basikal pula? Aduh, suli ni. Ni kedai Kulama guys. Kulama kerja sini. Yo, bagaimana dekat? Nak isi minyak. Minyak jap. Ah, minyak apa? Minyak lantai. Ha, aku lama jom kita naik ni, naik van lah. Aku lama kereta lu kat sana. Lu dengar tak aku lama? Ah, sudah, kita tak dengar suara dia pula. Brandon, lu dengar suara dia tak? Tak, tak dengar. Aku lama, kita orang tak dengar suara lu. Test 1, 3. Ada, okey. Okey, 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 okay, okay. Tu kereta tu kat sana. Pergi simpan, kita naik van. Okey, okey, okey. Dahlah, kena langgar. Thank you Daos for the gift. Post YT please. Okay, jom. Sepak. Kita ada. One piece. Jom. Mana Kulama? Kulama, Kulama, Kelly wah. Kulama tu, Kelly wah. Tak cukup. Macam mana? Suli masuk, Suli. Saya masuk. Mr. Potato masuk. Sekejap. Kau dah bawa bergegar ni. Kenapa? Kenapa kiri? Sebab tak, tak cukup. Tudiram. Apa dia? Tudiram ram ram. Tudiram. Ya. Jom. Manis. Kat mana ni? Kat mana? Ya, ya. Tanda, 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 tanda. Oh. Okay dah. Jom. Dekat Cik rumah Limpi, ni. Bukan Davis. David. Salah eja tu. Rumah David? Haa, kita ada pulau. Rumah kita orang. Value dah naik tau. Ada pulau ha. Sekarang. Ya ke? Aku rasa kena isi minyak dulu. Abang, kita pindah lah abang. Tadi tak isi ke dekat tempat Kulama tu? Dah, dah, dah. Abang ni lambat lah, saya nak pergi pulau. Apa pergi dah ni? Lag ke? Master. Lola yang lag kot, mungkin TikTok. Problem kot malam ni. Halo David, sorry bapa tak, tak masuk. Kelabau tilis. Alah, lu tak masuk ke? Kelabau, awak dah sampai 100 tau weh. Daddy Yelp, thank you for the pingat. Hazen. Dia punya rasa David ni. Lagi, lagi. Milky lah kat belakang ni. Hazon, thank you for the gift. Ni air, Suri, ni Suri okey, Suri eh. Kalau maka comot-comot. Kita tolong dekat. No limit eh. Jangan terasa, Suri eh. Terasa kenapa? Jangan terasa, terasa depan TikTok ni. Lah, TikTok lah, TikTok lah. Suri dah biasa dah. Sebab awak punya upload speed okey je ni, awak tengok. Yelah, Suri kan. Boss Bear lah, Boss Bear dah tunggu sana dah. Gatal lah belakang. Nak latar sikit lah, tak boleh flip lah dalam ni. Okay. Tengok waktu duduk macam mana. Sini ke? Sini, sini. Cecilia, thank you for the 10. Apa benda tadi? 10 gift. Yang lain pun thank you for the giftnya. Okay, dah. Gatal kan, gatal kan. Eh, Mr. Potato. Ni tu ke? TV tak dengar suara ke? Eh, hey, dengar tak solo ah? Ada ada ada. Ah, boleh buat dia. Dengar dengar. Wah, tak bercakap ah. Wah, tak bercakap tidur ah. Biasalah Demi tidur selalu. Angin sedap ni. Ui. Naki. Bunyi apa tu? Gua 5G pun lag ah, itulah. Bunyi apa? Cecilia, thank you for the flower. Hihi. Sampai ke minyak kita ni, guys? Sampai, sampai. Santai, santailah sayangku. Debbie Ancem, ihi, janganlah puji wah. Semua santai perjalanan ini. Malu lah. Macam cuba keluar dah nak. KO ni kalau keluar.
Berapa minit nak pulau tu jadi? Bapak lekat tu. Au. Sakit. Tak tahu lah berapa lama. Gendong ni. Tenang tak ada seat. Tenang debut lah. David lah, boleh baring kan kat belakang tu. Tak nak. Bukan main luas lagi. Semangat ni. David tergolek-golek. David kenapa lu punya barang tu dekat-dekat muka wah? Jangan tegur. Jangan tegur. Zala jangan tengok. Tengok depan. Apa buat dah nampak dah. Anji, thank you. Patut buat masam-masam tapi cari tak jumpa. Masam tu kulama. Kawan. Tak apa. Jangan risau berbola daging je kan. Anggap lah itu perisa. Kita orang belada sama. Kat sini ke? Siapa tu? Ini apa ni? Siapa ni? Rafi! Nah, dia naik go-kart. Apa tu? Datang ini. Siapa tu? Tu Rafi Zom. Ni belah kiri ni apa? Tak tahulah. Itu masjid ke? Tengok. Masjid. Kan? Tak siap lagi. Oi. Tak siap lagi ni. Gila lah rumah kita. Ni telaga Masuri. Masuri. Belas terbakar. Belas terbakar. Cuba tengok belah atas. Belah kiri. Oh tu. Gila lah kat rumah kita. Value naik. Asal. Ni apa? Ya asal ni. Bos bear. Pada tidur. Kesian dia tunggu lama. Macam mana nak naik atas tu? Janganlah langgar dia. Bos! Dia tidur pula. Dia tunggu lu lama sangat David, lelaki. Tolong David. Wah tak sanggup lah lama-lama. Ah sudah. Bos! Bos! Yeah, ayo. Ah jom. Sorry. Bangun ni. Naki lah. Weh ni siapa ni bos? Bos? Ni siapa bos? Eh dia apa ni? Gorilla. Astaga. Maskot kau. Maskot tepat ni halo. Eh ambil gambar. Cara jalan tu. Ambil gambar. Maskot. Ini saya terampak. You langgar saya. Maskot rumput. Maskot. Maskot ke? Betul ke? Haa ambil lah gambar tepat ni. Atas tu bos. Ini pelanggan. Dah lama tak pergi. Nunggu eh. Fanfare. 1M ah. Hah? 1M? 1M satu orang. Ya gambar cepat. Takkanlah 1M satu orang bang. Mahal ya. Kita orang duduk sini ya bang rumah. Dah. Eh lepas ni kita jaga parking sini bang. Kita jaga parking. Boleh. Ini aku ambil gambar. Haa ambil gambar. 1, 2, 3. Ada makhluk gogon weh. Gogon eh? Haa. Rumah kita orang belakang tu je guys tu nampak tu belakang tu. Ah jom. Jom. Lu macam kerusi yeah, bawah. Vlog, ha? Wah kan hey, guys. Di start ni lama-lama. Okey faham. Jom. Pergi ke Pulau One Piece. Ah Pulau One Piece. Okey ini laluan masuk. Eh maskot pun boleh. Baris. Okey guys, ready guys, kita ke Pulau One Piece. Ush. Tengok atas. Wah, Luffy. Besar gila. Ini abang. Ana ada Luffy adik man. Dia. Ana adik. Luffy, eh David lu lag ah. Ha? Mana adik? Dia ke? Teluk ah. Cakap ni apa? Mata sangkut-sangkut. Ha, kalau lag mata sangkut-sangkut. Ana ada ke adik dia? Kecil ke? Mana? Ana ada kecil ke? Kepal tak boleh naik. Tapi kapal Moby Dick ni tak boleh naik lah. David. Ya. Yeah. Kau naik lah kapal Moby Dick. You mahu tengok Big Bear yang besar kah? Ha, ah, mana? Tuh. Oh, ni. Pegang kapal Kratos. Ah, betul. Mana ni? Eh, itu dalam tu apa? Mission basuh? Ah, lebih kurang. Eh apa ni? Ni mesti masuk ke? Ah ni mesti pengering. Oh. Ni the layer dia. Macam museum. Complete. Halo. Live sangkut ke? Tak tahu kenapa. Masa TikTok problem lama-lama ni guys.
Sesuai dengan awal. Ini cantik, di belon. Ada belon. Eh, ada papi. Woof woof. Alah, tak boleh ni, tak boleh duduk kat dia. Jonian, David. Hello, hello. Hello. Ah, Johnny, ni Johnny. Johnny. Oh, yang ni yang Johnny yang malam-malam dengar tu. Ah, hello. Hello. Woof woof, hello. Woof woof. Woof woof. David. Ah. You nak tengok tak? You nak tahu tak? Ha. Bos bear punya naga terlepas tau. Tapi sekarang jadi besar dah. Mana? Jom, jom, mana? Nampak tak David sini? Jom sini. Tu. Mana? Ujung mana tu? Oh, ujung tu. Haa, ha, bos bear punya naga terlepas lah. No. Oh, jauhnya. Haa, boleh lalu, boleh lalu. Jom, jom, jom. Ini boleh naik ke? Ya? Ini boleh naik aku lama. Boleh naik ke ni? Wuih, tinggi ju, curamnya dia punya tangga ni, budak-budak datang jatuh ni. Wuih, wuih, wuih. Thank you for the gift, Zuli. Besar gila tempat ni. Walau saya sini kalau masih David bawa orang kampung jalan-jalan ha. Walau comelnya. Ah, dia pegang ingat dia pegang tangan tapi comelnya. Ih, nyeh. Ah, comelnya David. Ah. Wah, bolbe. Mai hui. Omo, Captain. Ambil gambar kan dia. Ha? Oh, bawa Lisa tu lah, bawa Lisa lah. Oh. Cantik tak? Ha? Tu. Memang cover? Lollipop. Ada jual ke? Ada tu. Lu ambil pelisa apa? Sedap suli. Silap. Pelisa silap. Mana? Ya. Cincau mana dia tu? Cincau, awak nak cincau lah. Ha. Oh. Tapi hatinya tu pelik David. Ha. Nak beli aiskrim atas tu? Hmm? Dia main campak je. Aiskrim. Mana? Mana? Jajak ini pula mah ni. Jom tanya orang kampung. Orang kampung kenal tak benda ni? Jangan sebut, jangan sebut, jangan sebut. Tengok orang kampung kenal tak? Ha, orang kampung, benda apa kat belakang wang ni? Komen. Ini kita punya mainan dulu-dulu. Lu lah. Wah, mana ada. Lu kan dah tua. Wah, muda lagi. Bukan Digimon lah. Bukan, aduh, bukan. Macam kat Digimon. Pokemon, bukan Pokemon. Bukan Pokemon. Bukan, ada dah tu. Ha, Tamagotchi. Tamagotchi. Old school tu. Yang mana tahu tu maknanya lorang dah tua. Yang mana jawab betul tu lorang dah tua. Sedar diri sikit. Dah, dah, dapat dah. Dapat dah. Oh, dapat dah. Ha, dapat dah. Yang mana teka betul tu dah tua maknanya. Ha. Berhenti main ke? Ha? Berhenti main ke? Dah cuba lah ni. Kita cuba. Eh, tekan A, button A tu. Hah? Button A tu. Sekejap lah.
Ui, dapat. Wih, mantap lah Suli. Hah, dapat. Ui. Wah. Wah. Power lah. Oh, power lah Suli. Barang cuba lah. Oh, tak letih main ke ni? Tak letih main. Ui, ada papal lelongsor. Alah, tekan-tekan je pun tak letih. Dia papal lelongsor, dia kena naik kot sini. Naik kot sini. Bodoh! Apa ke bendanya berlubang? Ha, dia kena naik kot sini. Kan? Lepas tu tolong kot tangga. Baru betul. Apa berlubang ni? Baby. Kita dapat lollipop. Mai. Tu dekat sana tu, David. Ini sampai layar makan tak habis lagi ni. Sedap. Lollipop kita orang. Perisa stop. Perisa stop eh? Haa. No. Ni orang dapat lollipop. Besar oh. No. Mana dapat? Macam nak naik benda ni? Boleh. Tolak. Mana lagi David, tak saya boleh? Saya dapat ni tadi. Oh, dapat satu set. Ah, ni adalah satu set. Lain macam slang. Asal tak pergi kan? David. Ya. David. Ha. You masih ingat John tak? Ah, ingat. Ha. Tu kat sana. Asal tak dengar suara bos be. Omong. Alah tak boleh naik. Ish. Comelnya. Pakcik CM. Aduh, dia tak boleh naik. Oh, dia tembus. Kalau boleh naik, best lah. Oh, dah habis. Snorlax! Ini Naki. Ini Naki eh? Panggil dia. Ini Naki. Tunggu dia datang. Oh, ni bos. Bos ni, John. Ni John. Ni John. Sama muka. Sama mana tu. Bapak dia lah tu. Bapak dia. Ni bapak John eh? Ni bapak John. Olah weh. Bapak John, saya jaga ibu anak sangat baik. Don't worry. Mana itu Naki? Nak tunjuk nama muka tu? Itulah. Tunggu. Ya, aku dah. Ah, cakap, Naki, you ada kat sini. Dia cakap dating ke? Tengok benda. Biasalah, datang dengan bini kan? Ah, nanti sama datang dengan May dah. Haha. Wow. Hey, you tak perasan ke? Ini funfair ya? Ha? Macam buat untuk saya, tengok banyak bear ni. Itulah, ni tamat tema bear ni masa. Oh, larsa tamat-tama bear. Bukan Luffy tu, bukan ni One Piece tu, bukan. Ha, bukan. Itu wayang je, banyak bear lagi. Banyak bear tu. Wah, ada cupcake. Cupcake. Cupcake untuk makan ni, untuk duduk. Ah, kalau lag lah, lorang keluar, masuk balik. Ah, lorang keluar, masuk balik. Dia buka apa punya stream tag tau. TikTok yang bengong sekarang ni. TikTok problem sikit. Oh, tak pasang dia benda ni. Ui, ni ambil gambar dengan Lisa cantik ni. Ah. Guys, ni ambil gambar dengan Lisa lawa. Dah, tapi ni betul-betul lag. Ya. Lag juga eh. Ah, nampak semua live lag. Maknanya TikTok problem guys. Macam mana nak buat ah? Nampak ada yang okey ada yang tak. Yang mana yang cakap lag eh? Cuba lu tengok live lain lag tak. Saya tak lag pun. Ini awak
Bukan ini saya. Naki. Ini Naki. Tidur sini ke? Naki. Naki. Bukanlah. Oh, Naki ni boleh panjat. Ini slowpoke, slowpoke. Ini bear. Ini snorlax lah. Ini slowpoke. Ini snorlax lah. Snorlax eh. Ini Naki. Ah, cuba refresh TikTok guys. Ni ambil gambar dengan Lisa cantik ni Suli. Ha? Ambil gambar dengan Lisa ambil cantik ni. Ambil lah. Lisa tak ada kelas. Ini ni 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 tempat ni bukan untuk single. Ni untuk couple. Singular dilarang masuk. Ah, belah aku lama. Kalau gitu. Si aku ramah. Kuyak. Alah kulam, kulam laju-laju ah. Alah janganlah laju-laju kulam ah. Gulau je tu. Gulau je lah. Tahu lagi dia mula. Ini kau bawa tau amlet ni, oi. Muka mulungan dia nanti. Ah, cuba refresh TikTok guys, cuba refresh TikTok. TikTok ada problem. Ah, bukan live. Sebab awak tengok awak punya upload speed. Ini cun. Salah you lah. Sikit-sikit sudahlah, kita diam-diam. Kata bawa sudahlah bagi cut dia singular. Tadi ya, cakap tadi. Apa be? You penaga dengan apa lepas? Tu bapak dia. Tu bapak, tu bapak John. Oh, bapak John. Bapak John nama dia Elton. Oh, oi, ada. Tu Elton. Ingat. Tu bapak John. Nama dia Elton. Mantap. Pergi kat badut tu. Mana badut tadi? Tak, atas bapak. Ini anak. Boleh naik tak? Ah, boleh naik. Alah, tak boleh. Ah. Aduh. Boleh naik. Naiklah pas sana. Sini juga dia nak menyempitnya. Biasalah ketua kampung kan. Okeylah. Nah, melajuklah lagi tu ha. Lah, ketua kampung maju kan. Alah Suli ni. Aduh. Alah jomlah Suli meh. Lambat. Aduh, laju je kerjanya. Sinilah jom ah, naiklah saya sana. Saya tengok beruang tu. Tu beruang kat sana. Selfie mana ah? Tu beruang satu. Ah, awak duduk sini. Sedain lah dia orang ni semua. Ah, siapa nak gambar dengan badut tadi? Jap. Ah, siapa nak gambar tadi? Sedih je muka dia. Mana tu dia tengah senyum lah tu. Haa, dia tengah senyum. Haa. Nyeh. Cuba naik atas lagi. Ah. Oh, tak nampak ah. Terus tak nampak. Oh, ni. Oh, dekat dengan naga. Seorang tu kawan Blue David ke? Bukan seorang, dua orang. Si Brandon dengan apa ni, Mr. Potato. Mana Mr. Potato? Kita terjun. Ayah! Eh, Brandon, mana Mr. Potato? Dia cakap dia boring sini. Dia tunggu bawah. Oh, okey. Dia bowling sini.
Aduh. Kita enjoy. Enjoy dulu. Tadi korang dah gimana? Tu sebalik senyuman. Baru nampak. Naik. Naik ni. Awak nak ais krim. Saya meja. Ni kedai ais krim ni. Dia lempar je ais krim. Apalah. Dia lempar kat mana? Ni tingkap ni. Kepala. Oh, ah ya. Saya pakai mist tak? Ada. Apa? Nombor 223. Okey. Kenapa? Lu tengok okey ke? Silau. Kenapa semua orang diam ni? Ada okey? Tengah menikmati pemandangan. Wine, siapa mau? You mau pada debit ini wine, saya bagi free. Lu cakap tak boleh minum. Tak boleh minum. Tak boleh. Cakap tak boleh minum. Kenapa cuba bagi kat Bear minum. Mana Bear? Bear yang baju hitam tadi tu. Yang ada kapak Kratos tu. Oh dia. Ni tu kan. Ni makhluk Gorgon ni pun boleh ni. Maskot ni. Dia minum kot. Gorgon tu. Guys. Wine tak boleh minum kan? Kalau wine tak boleh minum lah. Awak tengah belajar lagi ni pasal agama Islam. Wine tak boleh minum kan? Tak eh? Tak boleh. Tak orang ni. Tak boleh lebih. Okey. Betul lah tu. Awak tak ingat sebab Lisa ada sebut apa tak boleh minum. Halam. Alright. Okey. Nah, betul lah tu. Bagi Bear minum lah. Bear. Tu Bear. Sana belakang. Alhamdulillah, okey. What? Debbie Islam ke? Debbie tengah belajar pasal Islam. Tengah belajar lagi. David. Ha? Minta tolong boleh? Tolong apa? You duduk sebelah I. Ha? Kita buat flip. Oh, jarang dapat 20k. Oh, berapa? 20k? 20k like. Ah. Wah, mantap. Jom. Wah, flip 2. Flip 2, ha? Ha. 2, flip 2? Flip 2, ha. Kejap. Okey. Dan. Satu. Dua. Tiga. What? Woohoo. Thank you. Gana. Mantap. Aduh. Thank you apa bang? Thank you for the 20k. 20k. Bang. Thank you. Thank you. Kita dapat 20k like. Jarang terjadi. Thank you, Shah. Seven for kan? The gift-nya. Ayuh. Malu lah. Malu pula. Mungkin lah ucapan sikit. Terima kasih kepada pihak penerbit, pihak producer dan pihak skrip kerana rakan-rakan sebaya, artis semua kerana support saya memberi like. Tak screen eh. Terima kasih eh. Saya terharu. Jarang benda itu jadi. Gogon. Jarang juga. Ya, Gogon. Jadinya. Terima kasih kepada semua-semua yang memberi memberi sokongan padu kepada kami. Yang 30k. 30 dah. 30 dah. Oh, 30 dah. Oh, 30 dah. Sekali lagi. Jom kita flip lama-lama. Jom flip. 30k naki. Mai. Yuyu. Jangan terjadi. Flip apa ni? Mana nak flip ni? Flip David. Ha? Flip kosong. Flip je lah, flip. Flip ya. Satu. David kira David. Lu kira lah, lu punya flip. Tiga, dua, satu. Thank you. Jarang terjadi tu. Bila dapat macam ni, rasa macam nak nangis tu. Rasa nak terjun tu. Boleh terjun? Apa rasa ni? Boleh. Terjun apa dalam tu bang? Boleh terjun. 50k terjun.
50 kilo terjun. Eh, ha, kau ni pandai-pandai dia. 50 kilo terjun. Dia ada gila. Lu ni ada parachute mah. Lu ada back parachute ni. Ini bukan back parachute. Jangan lah weh. Dia ada ni kepak atas ni. Sekarang ni nanti saya bagi parachute tak ada. Roger tak ada. Jomlah kita dating. Itulah. Manakah ayang lu tak ada? Ayang awak tak ada. Oh. Tak ada ayang tu. Jom kita dating. Tak ada ayang. Jom lah kita duduk. Ayang awak pun tak ada. Saya pun tak ada. Jom kita dating. Singular mari sini. Singular. Dia ayang tak ada je. Ah, bukan singular. Singular kulama. Ah, betul. Siap. Singular pergi sana. Singular pergi sana. Ini pasangan tak ada di sini ya. Datang sini. Okey, sekarang siapa? Ha, Baker David. Apa? Kenapa? Baker David apa? Yalah, nak dating kan? Ke berdating dengan David? Dating dengan siapa ni? Ha, Oso mah. Ha. Ha. Tak apa, tak apa. Kan cium menang. Sakit bang. Al, tak jumpa. Cakap Al tak jumpa. Sakit kaki. Hei. Sakit kaki dah maskot. Banyak jalan ni hari ni. Satu hari eh? Tak, abang ni pijak kaki saya. Oh, bang. Blender jangan pijak kaki dia, Blender. Eh, yo. Sorry. Aduh. Eh, lorang satu kampung ni. Satu kampung ni. Bolak lah. Satu kampung. Apa? Ha, Brandon satu kampung. Oh, Brandon dari mana? Oh, Sabah. Eh, bukan. Sarawak. Oh, Sarawak. Salah. Dia dengan Arab lah. Ah, dengan Arab. Ah, Pak Arab tak ada lagi. Arab Sarawak juga. Ah, Arab Sarawak. Arab Sarawak. Oh, terjun. Tapi Arab tengah bercuti sekarang. Eh, nak kita terjun lah. Belum. Eh, tengah tunggu masanya ke? Tengah tunggu detiknya ke? Berenang jauh. Jawa flip sini eh. Jawa flip sepenuh 700k. 3, 2, 1. Hasha, thank you for 700k like guys. Okay, kali ni next 1M like Jawa flip. Okay, boleh ke? Boleh kan? Pukul berapa? Pukul 12 lah. Macam tak sampai je. 1M light wall flip. Kita tak boleh flip sana sebab Naki baru 30. Dia dapat 30k kan. Eh, mana dia? Terjun lah. Dah gone. Belum. Hah? Naki? Hah, dah gone. Boleh terjun lah. Kalau terjun 3. Tadi setengah je. Oh, tak. Tidak mati. Saya dah jatuh tadi. Oh, dah jatuh dah. Eh, kapal tak boleh pergi eh? Kapal One Piece ni. Tak boleh pergi. Bo nak pergi. Kapal Moby Dick ni. Nak dua rasa apa rasa duduk kat kapal Moby Dick? Boleh, tapi kena naik terbang lah. Slow ni lah. Iron Man bawa. Silau ni sini. Tapi anjing ni cantik ah. 1M terjun dengan Naki. Naki dah terjun dah. Cantik lah dia ni. Ih, comelnya. Tapi ni pun tak boleh bela eh. Tak boleh bela lah guys. Orang kampung ni tak boleh bela eh. Sudi ni tak boleh bela eh. Hah? Ni tak boleh bela eh. Ni tak hidup. Belalah, boleh. Oh, boleh. Yang hidupnya tak boleh eh? Tak boleh. Eh, boleh? Boleh. Haa, tapi bukan bela untuk sayang-sayang lah. Bela untuk jaga rumah? Haa, jaga rumah, oh. Jaga kebun. Oh, awak tak ada kebun. Tapi tak ada sentuh. Boleh sentuh. Dia boleh sertu balik. Oi, kalau dia kering, boleh sentuh. Johnny! No. Ada jual lollipop. Satu lollipop. Apa? Lollipop. Ah? Lollipop siapa nak? Berapa? Satu M. Tak jadi. Tak apa lah. Balik lah. Oh, tester. Oh, ada tester. Ada tester. Ah, tester nak. Tester nak. Okay, nak. Lepas test. Habis. Sedap, weh.
Yang ini 1.4 okey. 2M. 2M. Kurang mana dah? Tamu. Eh, jangan tolong jangan masuk kedai aku. Semua tempat dia nak buka kedai. Dasar kaki bisnes betul. Biasalah orang tak bisnes. Cuci mah kedai you banyak. Be. Jam. Tolong bayar 1M. Tengok tu. Ayo sudah panggil Clay, tolong ambil angka gambar tu. 173. 173. Apa ni? Bebe, coba kau pegang tu X. Enggak, sama. Sama. Ha, betul. Sama. Ni beruang 173. Be, lu beli ni letak kat rumah lah, Be. Kena. Silap lah, ni 185. Eh, 183. Oh, saya salah. 183. Oh, 183. Ha. Yang 154 tu mana satu, Beh? Tu. Tu. No, mampus. Mampus, guys. Ada medik ke? Oh, tak ada. Okey, siap baik. Masuk air pun mati je. Blub. Siap baik dekat tasik rumah Wah je. Mana atas, mana bawah ni? Oh, ni atas. Mana rumah Wah? Mana rumah Wah? Sana. Betul ke? Masih baik tasik. Wah, leti berenang. Kalau laut, Wah tak leti berenang, guys. Ah, lu selek. Wah tak leti berenang laut. Tasik okey lagi. Kecuali kalau kaki klem ke apa ke. Macam tu pula. Wah tak tahu lah kenapa. Kalau sungai ke, Boleh gagal lah. Thank you Pakcik CF for the game pack 2 ketul. Aduh, dia bagi game pack lah. Sebab water terjun ke? Mana parking kereta? Ada gogol ni. 800k 1M Waffly. Boop. Haa, ni parking. Betul ke ni parking? Oh, lepas ni Wah nak kerja jaga parking sini lah. Dekat dengan rumah Wah. Eh, ni bukan parking. Eh. Oh, sudah. Ah, sana. Lisa mana? Lisa ada kelas. Ada CEO buaya tahu. Tak ada. Dia tak ada hari ni. Ah, okey. Tak sejuk. Abang ni lemahlah. Lambatlah. Lambatlah Araki. Lisa. Kenapa? Takut dia sesat. Wah. Ni kawasan rumah Wah mah. Mana dia sesat? Oh. Dewi taruh mancing ni kat ni. Oh ya, ni kawasan. Ada bi high busy. Rumah dia dekat. Oh, kawasan depan ni jadi high end oh sini. Banglo semua. Oh, mak kita ambil rumah kat sini satu yang kosong. Itu harga benda tu. Rumahlah kat situ. Amboi. Kita ni kita jaga parking sini nanti. Oh, semua dah ada eh. Oh, tak nak kalah. Nanti aku suruh mandi dengan Clay jaga ni tiket. Siapa nak naik? RM2.
duit murah je. Senang buat duit. Biasalah, bisnes kan. Baru-baru masuk. Thank you. Ah, thank you, thank you. Kau ya-ya je nak kutip-kutip sewa. Tak ada soalan. Macam mana ada. Dia boleh timbul eh? Dia daripada buah ni lah. Daripada Tasik. Pijak-pijak skrin sampai 1M. Oh, next level lah korang mah. Wait, nanti saya nak tukar nama, nak buat nama debit time tu. Nama kambing wah. Kenapa? Mana-mana? Maka salah Syakir. Dia ada masalah, dia cakap tak boleh masuk. Lepas dia keluar tu. Eh, mana ni? Mr. Potato. Mr. Potato dah balik dah. Dah balik dah, alamak. Potok, dia minta ni. Ini totot. Minta parking, minta parking. Bayar parking. Minta parking. Lari. Nampak kita tu tak jadi. Tadi. Oh, tu. Thank you Zenzi for the gift. Mana dia? Ha. Betul ke? Ha. Eh, ramai sangat nak minta parking ni. Hello. Bayar parking RM5. RM5 je bang, RM5 parking. RM5 bang. Sekali lap kereta. RM5 eh? Ha, RM5 je. IT105. Ah, ni lisi. Ah, itu nombor plate sana eh. Ah, okey. Baik. Terima kasih. Okay. Thank you. Welcome. Hey, makcik. Hello. Sila, enjoy. Masuk Theme Park Balu. Mana? Ah, sana. Sana. Oh. Kau tengok atas nampak tu. Cepaka. Pergi cepaka, panggil Bunian. Oh, ya. Bunian. Thank you Lisa for the confetti. Masuk. Kerama, nanti. Ada suara-suara Bunian kat telinga lah. Bisik tu suara Bunian. Hello. Oh, suara adik-beradik eh. Hello. Dengar. Eh, Naki gerak dulu eh. Okey, baik lagi. Naki tak berapa sihat. Si Zara ni pula. Dia ngandung. Amin. Kicap, thank you for the paper clay Zenzi. Thank you for the lollipop. Kicap, what up? Thank you. David, balik dulu eh. Eh, Naki hantar awak balik rumah lah. Boleh? Huh? Balik rumah awak sana. Okey. Jom. David gerak. Okey, awak gelak dulu eh semua. Bye-bye. Bye. Ya, bagi tahu dia orang jap. Eh, Suli. Bos Gogon, awak gelak dulu eh. Bye. See you tomorrow. See you tomorrow. Bye. Sleeper ke cepat ke? Tak. Walasa spesies bunian memang tak pakai sleeper lah walasa. Pantang lalang dia lah walasa. Okay, cepat ke jumpa lagi. Bye-bye, bunian. Bunian dah cepat ke datang seorang ke? Totot. Oh, iya ke? Okay. Thank you. Alamak, nama apa ni? Luffy apa ni? Thank you for the nasi lemak 16 bungkus. Kicap, how are you? Kicap, you how are? Gelap pun dah selam tu. Ha. Belum dia jadi Pontianak lagi. Oh, nanti mesti maju kawasan ni. Oh, maju lah. Ada restoran. Oh, you boleh buat kayak oh. Kenu. Kenu. Kenu? Okey, dah sampai. Miss saya tak tahu kenu tu apa, eh. Apa? Tak tahu. Dah kenapa kau duduk bawah tu? Aku tak tahu. Okey, bye-bye eh. Blender tu tolong buat apa? Ni rumah awak, Brandon. Ni. Oh. Ni punya rumah. Brandon yang muka buku tu ke? Tu yang buat PUBG tu. Thank you Tia for the 50 losers. Brandon yang buat muka yang buat PUBG tu eh. Sekejap. Kalau PUBG dulu saya main PUBG, sekarang tidak. Tu Brandon lain tu. Sekarang dia main apa pula? Zenzi, thank you for the second coin 10. Warzone. Oh. Saya tak minat game, saya tak main game. Dia main mesin. Tak minat game. Dia main mesin. Hari pergi sisi.
Mana eh, ikutlah dia orang balik. Blender. Eh, bawalah blender ni jauh ni. Ah, blender nak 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 hantar mana ni? Hantar pergi kedai je. Kedai? Kedai banyak kedai ni. Pan. Thank you for the cinema. Okey, awak masuk rumah dulu eh. Bye bye, jumpa esok. Good night. Baik, good night. Bye bye, good night. Good night. 100k dah. Luffy, thank you for the Miller. Dah masuk rumah lah. Happy Simin, thank you Kicap. Rumah ni lah, rumah lah. Tak ada apa pun rumah lah, sorry lah. Sari baju lah. Kita pakai sempena ni kan. Sempena apa? Status key kita pakai Christmas sikit lah. Mandi tu malas lah nak mandi. Boleh kan tak payah mandi? Mari kita bobok lepak-lepak. Christmas tak lah. Hesmos tak lah. Nyeh. Ha, dah siap ke filem Polisi 3? Tadi pagi wak dah record beberapa scene. Jagi lepas wak stream ada scene dengan Kurama dengan Jalil pun semua pula. Tak salah wak keluar bulan Mei ya cerita tu. Capik cakap keluar 18 Mei. Nanti orang pergi ya tengok. Okey. Ha. Ha, luar luar flat. Bukan luar flat, luar setinggan. Dalam kondo. Berapa lama tak gunting rambut David? Eh, David gunting lah. Cuma David gunting macam ni balik lah. Kita duduk bola-bola okey ke guys? Kau minum air sekejap eh. Nak bola-bola ke nak slow David tidur lah? Oh, kita tunggu ni lah. Tunggu 1M. Boleh 1M. Baik. Haa. Kau nampak kecil je dalam besar. Haa, jangan terpedaya eh. David tunggu 1M. Okay, wah tunggu 1M. Semalam ada pujuk Lisa tak David? Ada. Kita orang sleep call semalam. Eh, halo. Terbagi tahu. Ada, ada, ada. Pujuk, ada pujuk, pujuk je. Ha. Halo, dia. Halo, Acik Bisha, Bisha. Acik Bieber. Nyanyi. Hantu suruh nyanyi eh. Lu orang ni pantang duduk. Wah, duduk. Senyap macam ni nak suruh nyanyi. Nak dengar David nak nangis ni, tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada, tak nangis lah. Dua hari wak tak join lu punya live. Ha, sampai hati lu. Bawa kau offload, wak tak ada kereta offload. Ini lah apa, oh busy lah, oh ya ke. Macam-macam jadi. Acik, 2-3 hari ni. Semalam pecah rekod tu takde. Teacher Fala, thank you for the gift. Acik, thank you for the gift. David tak nak jadi polis lagi ke? Mana boleh jadi polis? Kan dah kena tangkap semalam. Okay. Eh, apa ni? Waktu nanya nyatu aku. David warga lah tu David. Internet tak mengizinkan. Okey okey. David tak mandikan spray perfume tu. Oh, dia bagi buat perfume untuk untuk solo ni ke. Nak cakap buat busuk lah ni. Oh. Jom kita nyanyi lagu ni. Bang, give hello hello. Apa tu maksudnya? Give hello hello. Rasmita, kali pertama terpandang wajah, terpegunaku dan terpesona dengan senyuman
dan lirikanmu membuat aku telah jatuh cinta. Elisa, mungkinkah dikap gadis yang ku cari dalam jagaku selalu terbayang, termimpi-mimpi hingga terbawa di dalam lenaku. Andainya dirimu sudi menerimaku, kan ku mahkotakanmu ratu di hatiku. Biarpun berjuta rintangan yang melanda, rela ku korbankannya untuk memilikimu. Kau Elisa setinggi gunung harapan, bukalah pintu hatimu untuk cinta ini. Biar berkurung lama di kau ku nantikan, semoga rintian ini kan menjadi nyata bersamamu Elisa. Ya kawan, nampak ada 1M tengah nyanyi. Oh takkanlah nak flip. Tunggulah lagu habis dulu. Nah sekarang Wana lorang bangun sambil goyang-goyang badan kiri kanan, kiri kanan. Kita menali sikit lah. By the way, okay ke Wana nyanyi ni guys? Ah, komen lah sikit. Wana goyang pelut. Ah, goyang pelut, goyang lutut. Buku lali siku semua goyang. Lemak sudah semakin burn eh. M lah. Malam ni 1M lah lagi. Lola memang power lah guys. Okay, here we go. Menerimaku kan ku mahkotakanmu ratu di hatiku. Biarpun berjuta macam lain je, macam dah lali je lirik dia. Dah lali lah lirik dia. Dah lali lah lirik dia. Dah lah, kita end je lah. Kau dah tak tahu kat mana dah. Kau dah tak tahu kat mana dah. Sebab baca komen lorang lah tadi. Okay, kita flip. 3, 2, 1, let's go. Thank you for 1M Live. Tutu. Cikipum. Alamak. Aduh. Mantap lah. Mantap lah. So nak 1M dulu lah, boleh kan? Good night, baby. Bye-bye. Good night. Good night. Iwan, thank you for the love you give. Acik. Thank you, Acik. Nama penuh game apa, weh? GTA 5. Tak nak face reveal ke, David? Tak nak. Takkan face reveal. Jangan risau. David takkan face reveal. Jangan risau lah, orang kampung. Memang sport lim. Tu lah, orang kampung memang sport lim lah. Good night. Okay. 1M dulu. Kita jumpa esok malam, okay? InsyaAllah lah, esok malam. Wah tak pasti lagi sama ada esok wah nak cuci ke. Cuci tengok. Nak cuti. Cuti ke tak. Wah, tak pasti lagi. Kita tengok macam mana. Afiq, thank you for the lollipop. Alright. Good night guys. Kita jumpa esok malam. Thank you kepada yang menonton. Thank you yang mana pijak-pijak screen sampai 1M like malam ni. Yang mana tolong share. Dan yang kasih gift, yang kongsi rezeki dengan awak. Thank you so much.
Awak tak tahu macam mana nak ucap terima kasih, tapi awak sangat-sangat menghargai pembelian Lola ni. Thank you so much. InsyaAllah awak cuba untuk belikan yang terbaik untuk semua. Okay, see you guys tomorrow. Good night. Bye-bye. Kasih hashtag 100k. Bye-bye.